Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syafi'i amya musadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Okey. Okeylah, buat sahabat-sahabat kita yang daripada utara membawa sejahtera, daripada barat membawa berkat, daripada timur membawa makmur, daripada selatan membawa rakan-rakan. Alhamdulillah, syukur pada Allah walaupun line kita agak lag, tapi dengan berkat doa sahabat-sahabat semua, dengan dimudahkan segala urusan kita pada hari ini, Allah pun mengizinkan kita berjumpa dalam live kita pada hari ini, insya-Allah. Okey. Baiklah, kita jangan buang masa sebab kita punya masa tadi pun dah terbuang banyak dekat kita punya live tadi. Jadi inilah masa untuk saya menceritakan tentang pengalaman kehilangan seorang budak di Gunung Nuang. Okey. Okey, baiklah sahabat-sahabat semua. Sebenarnya apa yang boleh saya kongsikan di sini sebenarnya adalah sebenarnya bukan kisah saya. Dia bukan kisah saya, cerita dia bukannya mengenai kehilangan budak tu tak ada kena-mengena dengan kita orang. Okey. Kehilangan budak tu tak ada kena-mengena pun dengan kita orang. Maksud saya tu tak ada kena-mengena dengan tim saya lah. Okey, tak ada kena-mengena langsung. Jadi dipendekkan cerita, nak dijadikan cerita. Okey, benda ni berlaku pada tahun 2012. Lama sangat dah. Okey, hampir-hampir 8 tahun lah ketika itu, 2012. Baik. Pada tahun 2012 saya ni aktif dalam perubatan. Saya ni sangat aktif dalam perubatan. Tak kisahlah apa jenis perubatan ke, buang saka ke, apa segalalah yang ada lah kan. Jadi ketika itu saya sedang mengubati satu pesakit saya daripada Dungun, Terengganu. Dia datang ke rumah saya lah, okay? Dia datang ke rumah saya. Makcik tersebut dia terkena buatan orang. Okey, orang yang buat dia ni pun bukan orang lain, ahli keluarga dia sendiri. Okey. Jadi tajuk kita bukan pasal makcik ni, tapi tajuk kita ni adalah pasal misteri hilang di Gunung Nuang. Okey. Kenapa saya masukkan cerita pasal makcik ni? Berlaku cerita ni disebabkan daripada sebab dia daripada kisah makcik ni yang saya berubat ni. Okey, dengar boleh-boleh. Pada tahun 2012 saya dengan satu nama pakcik, nama dia Pakcik Azmi, bukan bapak saya. Nama pakcik tu Pakcik Azmi. Pakcik Azmi tu saya bagi nama lah, Pakcik Azmi. Pakcik Azmi tu dia orang Semenyih. Okey. Okey, dia orang Semenyih. Okey, kisah dia macam ni tau. Pakcik Azmi ni dia salah seorang pengamal perubatan alternatif juga. Okey, jadi hubungan saya dengan dia tu baik jugalah. Selalunya kalau saya pergi mengubat saya akan bawa dia, dan dia pun kalau pergi berubat dia akan bawa saya. Okey. Alhamdulillah. Kisah dia masa saya pergi mengubat makcik tersebut. Okey, makcik ni kita bagi nama Makcik Leha lah ya. Anda siaran anda semua faham lah ya. Nama-nama yang saya bagi dalam ni semua adalah nama-nama yang direka supaya kita dapat menutup aib seorang tu. Okey, nama makcik ni adalah Makcik Leha lagi. Makcik Leha ni umur dia lebih kurang dekat 48-49 tahun. Dia ni cerita dia dekat Terengganu ni, dia ni jual nasi dagang. Nasi daging lah berat mu ni. Okey, nasi dagang. Jadi sebenarnya nasi dagang dia ni dekat Dungun. Dia menjual nasi dagang tau. Nasi dagang ni laris kan. Sehinggalah satu masa makcik ni dah menjaga dekat area Terengganu tu, lebih kurang dekat mengikut daripada cerita dia hampir 10 tahun dah dia berniaga kat situ. Jadi tak mustahil lah orang Terengganu mungkin kenal makcik tersebut. Tak perlu saya nak jelaskan nama dia siapa. Okey, cuma kalau siapa yang duduk pada Dungun tu mesti akan tahu tentang makcik yang sakit kena buatan orang. Tu tahu tu makcik ni duduk Dungun. Jadi saya pun tak adalah ambil tahu sangat pasal makcik ni, cuma kisah dia kita orang mengubati dia. Okey, mengubat dia. Dia datang berjumpa dengan saya daripada Dungun, datang ke Kuala Lumpur atas recommend daripada salah seorang daripada kawan dia juga. Dia kata cuba try berubat dekat Pak Munawer ni. Okey, jadi bila dia pertama kali dia jumpa saya, dia macam tak yakin dengan saya. Salah satu sebabnya ketika tu saya muda lagi. Bayangkan sekarang saya 37, ketika tahun 2012 berapa umur saya? kan? Okay, jadi itu saya kata dengan dia, tak apalah, kalau nak berubat boleh lah kan. Jadi saya pun telefon Pakcik Azmi untuk bantu saya. Sebab apa ketika itu sahabat-sahabat saya yang rakan-rakan saya lain semua tak ada kat sini. Ada yang kerja, ada yang balik kampung kan. Okay, jadi masa saya telefon Pakcik Azmi, Pakcik Azmi pun Alhamdulillah dia pun datang untuk membantu lah kan. Datang daripada Semenyih tu, daripada Semenyih datang ke rumah saya untuk membantu saya lah. Okey, dalam perubatan tu saya dah cakap dengan Makcik Leha. Makcik Leha ni dua dengan lelaki dia. Saya katakan dia, Makcik, kalau nak berubat ni tak boleh satu hari. Setidak-tidaknya kurang-kurang kena dua hari. Sebab apa? Pertama, kita kena berubat dengan dia. Yang kedua, kita kena mandi dengan dia. Okey, jadi Alhamdulillah Makcik Leha ni dua dengan lelaki dia, dengan anak dia dua lelaki. Maknanya okey lah, dah strong lah kan. Bila dah ada orang turun tu, kira strong lah kan. Apa ni kau nak, bukan dua seorang. Okay. Jadi masa hari pertama dalam perubatan tu bermacam-macam dugaan juga lah kita dapat kan? Terutama sekali dalam daripada segi perubatan tu, saya dengan Pakcik Azmi diganggu pelbagai-bagai jugalah. Agak susah jugalah nak dibuangkan salah satu sebabnya kenapa yang dituju, yang dihantar ni bukan orang lain. Yang dihantar ni pun kira ada kena-mengena dengan ahli keluarga juga. Jadi bila kita scan, nampak gayanya datangnya daripada Selatan Thai. Okey, nampaknya daripada Thailand lah kan. Okey, lepas tu bila saya dah scan, saya pun dah minta rujukan daripada guru saya kan, beberapa guru untuk nak sahkan okey macam mana kan. Jadi katanya memang daripada Thailand. Sebab apa? Daripada raut wajah makcik ni nampaknya macam tak ada berseri. Seri dia langsung tak ada tau. Nuai je dekat-dekat. Okey. Lepas tu Bila dah saya tengok lah keadaan dia, barang-barang yang dibawa pun bertahan juga, banyak juga barang dibawa kan. Antaranya macam pinang kan, apa ni buah pinang, apa lagi, akasinto, daun semambu, lepas tu daun bidara, ada lagi lah beberapa kan, telur ayam kampung apa semua kan. Okey, jadi dalam perubatan tu Alhamdulillah lah, pada hari pertama kita mengubati dia ya, syukur. Sebab apa? Tugas perawat ni adalah untuk mengubati pesakit, bukan untuk menyembuhkan. Sebab kuasa sembuh tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi jangan expect perawat ni dia boleh menyembuhkan penyakit. Jangan kita ingat okey, kita pergi ustaz ni bagus, kita pergi pak ni bagus, kita pergi pak tu bagus. Jangan. Sebab apa? Perawat dengan doktor ni sebenarnya tugas dia adalah untuk mengubati sahaja, untuk membantu sahaja, untuk menyembuhkan bukan kuasa mereka, kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Okey, kita balik cerita ni. Biasalah siapa yang dengar cerita Pak Munawer ni, saya akan suka selitkan beberapa nasihat. Dalam cerita akan ada nasihat supaya kita ni tak leka daripada melakukan kehidupan kita yang lara. Okey. Baiklah. Kemudian lepas pada mengubat dia pun tidur dekat rumah orang panggil homestay dekat berdekatan dengan area Ceras jugalah, tapi saya tak tahu kat mana. Dan saya minta dia untuk datang ke rumah saya balik dalam pukul 5 petang, bermakna lepas okey, dalam pukul 5 petang tu, lepas pada mandi tu dia dah boleh balik dah. Maknanya dia dah boleh balik ke Terengganu lah kan, dia tak ada tunggu lagi lah. Okey, so jadi saya pun, Pakcik Azmi pun balik lah. Masa hari pertama kita dah berubat pada malam tu Alhamdulillah. Jadi sisa-sisa badan tu kita pun dah buang. Jadi keesokannya Pakcik Azmi datang ke rumah saya. Pakcik Azmi tak datang ke rumah saya, tapi Pakcik Azmi tunggu dekat simpang nak masuk ke Hulu Langat, Sungai Congkak. Alhamdulillah nak masuk ke Sungai Congkak, Hulu Langat. Jadi kata Pakcik Azmi, dia kata Pakcik Azmi ni orang Kedah juga dia orang Kedah. Dia cakap dengan saya, tak apalah hang pergi buat dulu, pakcik tunggu dekat pintu masuk Sungai Congkak. Siapa yang pernah pergi Sungai Congkak, pintu masuk kan, kita daripada jalan besar masuk ke kiri tu ada satu kedai kopi lah kan, kedai orang kampung kan. Jadi di situ Pakcik Azmi tunggu saya kat situ lah. Okay, Pakcik Azmi tunggu saya kat situ. So ok lah cerita dia. So saya pun dalam pukul 5 tu sementara menanti Makcik Leha ni datang ke rumah saya. Okay, adalah beberapa benda yang saya buat. Ok, lepas tu sebelum Makcik Leha sampai ke rumah, saya sempat borak dengan Din. Din Jadi saya cakap dengan Din, Din aku nak pergi apa nama tu, Sungai Congkak. Okey, lepas tu lepas tu apa kena mengena dengan aku? Memang tak ada kena mengena dengan kau, tapi kalau kau nak follow jomlah. Alang-alang kita pun baru belajar. Sebab saya cakap dengan Din, engkau pun baru lepas habis edah lah, habis edah dalam perguruan dia lah kan. Jadi saya rasa jomlah kita pergi, alang-alang ni kita pergilah test-test apa yang patut kan. Jadi dia kata mula-mula dia tak nak pergi. Lepas tu macam saya kata, dia kata dengan saya, tak apalah Pi, aku rasa aku tak nak pergi lah kot. Sebab tak ada mood lah. Lagipun dia ada beberapa few dia nak buat kan. So saya kata tak apalah, kalau kau nak pergi tak apalah, sebab aku dengan Pakcik Azmi. Tu je lah cerita dia. Lepas tu tepat jam pukul 5, tak ada sampai, belum pukul 5, masa tu dalam pukul 4 lebih lah, 6 lepas solat asar lah panggil. Makcik Leha pun sampai dengan anak-anak dia, dengan suami dia. Bila sampai ke rumah saya, saya nampak muka Makcik Leha ni berseri-seri, nampaknya dah sihat, alhamdulillah kan. Perubatan ni tak semestinya sehari kan, tapi tengok depend, kalau Allah dah kata dah temu jodoh dia dengan ubat tu, maka sihatlah orang tu kan. Lepas tu saya kata dengan dia, makcik lepas ni kita nak pergi mandi. Lepas tu, okey nak mandi kat mana? Saya kata dengan dia, kita pergi mandi dekat Sungai Congkak. Dia kata, Sungai Congkak kat mana? Okey, biasalah orang Terengganu memang takkan tahu lah Sungai Congkak kat mana kan. Sebab Terengganu takkan nak ambil tahu benda kat Selangor kan. Saya kata dengan dia, kita mandi dekat Sungai Congkak. Sungai Congkak ni dekat Hulu Langat. Jadi perjalanan daripada rumah saya nak pergi sana memakan masa lebih kurang dekat 50 minit kalau kita maintain lah kan. Jadi lepas dah mandi-mandi tu semua, bolehlah Makcik Leha dengan pakcik apa semua boleh balik. Lepas tu Makcik Leha pun kata dengan saya, kenapa nak kena mandi kat sana? Saya kata dengan dia, sebaik-baiknya kita mandi kat sungai. Sebab apa? Bila kita buang kat sungai pada waktu-waktu malam macam tu, bagus. Satu sebabnya, kita menggunakan air yang bersih. Yang keduanya, dia ada beberapa ayat di mana dia punya bunyi dia macam ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku bermohon kepadamu, Ya Allah, dengan asma air yang bersih ini, aku mohon padamu, Ya Allah, kau sembuhkanlah penyakit aku, kau gugurkanlah penyakit-penyakitku ini seperti air yang mengalir yang tidak akan kembali. Nampak tak? Air kan dia pergi, dia tak kembali. Dia ada dah ayat-ayat dia semua kan. Jadi daripada situlah saya dah terangkan dekat Makcik Leha. Makcik Leha pun setuju untuk mandikan dia. Okay? Bukanlah saya mandikan dia kan, dia mandi sendiri lah Makcik Leha kan. Ada kamu ni kan, otak mikir kamu bukan ya kan. Okay. Lepas tu saya pun start lah kita nak pergi sana. On start tu, okay, masa tu pada hari Khamis. Nak beritahu cerita lah, masa tu hari Khamis. Lepas tu tiba-tiba dia call saya. Masa saya start kereta tu, masa tu dah pukul 5 dah. Dia cakap, Pi kau dah gerak belum? Cakap belum. Kenapa? Kau tunggu aku je lah, aku rasa aku dah ikut, aku boring pula di rumah ni. Lepas tu saya kata dengan Din, kau ni yang menggatal lah, aku nak keluar dah, kau masa ni lah kau nak ikut. Lepas tu dia kata, tak, sekarang ni kau nak aku ikut ke tak? Dia cakap, boleh lah, kau jangan lambat sangat sebab aku dah nak gerak dah ni. Lepas tu dia kata, kau tunggulah aku. So saya kata dengan dia, naik motor, jangan naik kereta. Kalau kau naik kereta memang sangkut, memang lekat jam. So jadi saya pun cakap dengan Makcik Leha. Makcik Leha boleh tunggu sekejap tak makcik? Dia kata kenapa? Sahabat saya ni nak ikut, setidak-tidaknya saya adalah teman kan. Jadi Makcik Leha kata tak apa, boleh juga kan. Saya fikir saya letak masa lebih kurang dekat 15 minit dia akan sampai ke rumah saya. Okey, 15 minit ke 20 minit, jangan terlalu cepat lah kan. So saya cakap dengan dia, kalau macam tu kita pergi minum dulu kat Maplay. Saya pun telefon Pakcik Azmi. Assalamualaikum pakcik. Pakcik kat mana? Dia ada, pakcik dah ada dekat Ulangat ni, kau kat mana? Pakcik, saya sampai lewat sikit dah pakcik. Apa kata kalau pakcik pergi mana-mana dulu? Sebab apa? Mungkin dalam pukul 5.30 saya gerak, pukul 6.30 baru sampai rasanya. Lepas tu Pakcik Azmi kata, lama sangat kau, kenapa? Tak ada apa, sebab ada lah kawan nak ikut kan, nak tunggu dia kejap. Lepas tu Pakcik Azmi cakap, apalah kalau macam tu pakcik pergi makan dulu. Lepas tu pakcik pergilah mana-mana patut dulu, nanti kan pukul 6 suku nanti pakcik datang sini balik, katanya lah ya. Yeah. Okey, settle part tu. Saya pun bawa lah Makcik Leha ni pergi makan. Tapi alhamdulillah masa tengah makan tu, kita makan dekat area berdekatan Batu Razak ni. Batu Razak ni kan banyak kedai makan kan. So So masa saya makan tu, saya sendiri mematikan muka Makcik Leha ni. Alhamdulillah, nampak dia sebelum dia datang muka dia muram atau muka sakit. Biasalah bila manusia sedang, bila kan Allah timpakan penyakit kepada hamba-hambanya yang disayang, maka Allah tarik nikmat. Nikmat makan Allah tarik, nikmat handsome ke, nikmat cantik Allah tarik, nikmat selera semua Allah tarik. Sebab apa? Sebab kita tengah sakit. Nanti bila dah diberi kesembuhan, Allah berikan balik nikmat-nikmat tu. Malah Allah memberikan kesegaran kepada kita balik. Betul tak? Jadi sebab tu segala penyakit-penyakit semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payahlah kita fikir ini semua konspirasi lah apa semua, tak payahlah. Okay? Walaupun ianya buatan orang, walaupun ianya santau, siapa yang menjadikan, siapa yang mengizinkan kalau tak Allah sendiri kan? Jadi Allah sendiri yang akan menurunkan penawar itu kepada kita. Jadi kita kena cari dah penawar tu daripada mana? Itu perubatan. Perubatan ni luas kan. Okey, alhamdulillah. Jadi rasanya anda semua faham dah cerita tu ya. Okey. Jadi lepas pada makan tu pun semua, lebih kurang dekat 5.30 tu Din telefon saya. Dia kata, "Assalamualaikum, Bi, kau kat mana?" Cakap, "Aku ada kedai makan ni, aku depan rumah kau ni." Cakap, "Oh ya ke? Okey, ngam lah. Kalau kau dekat depan rumah aku tu, kau tunggu aku kejap." Okay, kau tunggu aku kejap, nanti aku datang. So jadi saya pun bayar apa semua. Lepas dah bayar semua, kita orang pun baliklah ke rumah saya. Okay, saya pun bawa kereta. Saya masa pergi makan tu si motor. Alah, area dekat rumah saya kan. Jadi sampai kat rumah, saya bawa kereta. Saya dengan Din, kita pergi kita pergi Sunungkak. Okay, jadi saya cakap dengan Makcik Leha, yang bawa kereta tu anak lelaki dia mungkin daripada tengok susuk gaya badan dalam 20 lebih lah kan. Okey lah, ada anak lelaki yang boleh drive, tak ada tepu ke rumah tu kan, duduk dalam kereta kan. Okey. Lepas tu dalam kereta tu saya cakap dengan Makcik Leha, "Makcik, cakap dengan anak makcik ikut je saya." Okay, kita mungkin kita sampai sana dalam pukul 6.30 kot, kalau jalan tak jam lah. Okay, jadi saya cakap dengan Din, "Aku bawa kereta, kau relax lah, kau follow aku je lah." Din pun okay. Tapi pada hari tu macam kita orang ni macam berjanji pula tau. Sebab apa? Saya pakai baju hitam, baju silat warna hitam tu. Din pun pakai baju silat warna hitam, tapi dia pakai tracksuit. Sama dengan saya pakai tracksuit. Saya kata dengan dia, "Eh, kau pakai tracksuit ni nak pergi jaga trekking ke apa?" Lepas tu dia kata, "Tak ada lah, aku dengar kau nak pergi Congkak ni, kau tahulah dekat lopak-lopak situ kan, batu-batu situ kan, kalau aku pakai slipper kan tak kena pula kan, kalau aku pakai seluar jeans kan ketat pula, biar aku pakai seluar ni." Okey lah. Lepas tu saya nampak Din bawa beberapa uncang dalam kain kuning. Alah, biasalah orang boleh lepas belajar kan, taksub lah macam saya lah. Saya boleh lepas belajar dulu pun saya dapat taksub juga. Bawa keris lah, bawa apa, nasib baik lembing tak bawa. Kalau bawa lembing, saya dah bawa lembing dah kan. Okey, sekejap ya. Minum air. Okey, santai-santai lah, kaki ke lipat. Okey, lepas tu kan dalam kereta saya kata dengan dia, "Din, Pakcik Din apa khabar?" Kata, "Pakcik aku sihat." Okey, untuk pengetahuan semua, pada tahun 2012 saya kurang menyertai mandi jenazah. Pada tahun 2012 tu kiranya saya masih dalam berjinak-jinak lah sebenarnya. Ada dah, macam tu lah, tak macam tahun-tahun sebelum ni kan, sesudah tu saya aktif. Pada tahun 2012 tu kiranya sebenarnya saya tak beberapa aktif sangat dan masih lagi belajar. Ketika itu saya pun taklah serapat sangat dengan Pakcik Din. Okey, faham eh? Okey, jadi saya pun tak adalah macam cerita dengan Pakcik Din saya nak join dia apa semua, tak ada. Tapi kalau ada slot kosong saya ikutlah macam tu je lah. Tak adalah aktif sangat. Saya start aktif pada tahun 2013, 14 saya dah aktif dah. Maknanya dah kerap dah buat benda tu. Okay, pada tahun 2012, 2011, 10, 9, 8 ni saya lebih pada perubatan, saya lebih pada persilatan. Macam tu lah cerita dia. Okay, tujuan saya beritahu ni sebab saya nak anda tak confuse Pak Munawer ni buat kerja apa sebenarnya kan. Okay, yang mana kenal saya, kenal lah. Yang mana tak kenal saya, inilah saya beritahu background saya. Okey, dalam kereta tu saya cakap dengan Din, cakap, wah banyak barang kau bawa. Kau tu, ish, ini pendinding ni pi. Aku belajar, kita belajar takkan nak bawa benda-benda ni semua. Engkau lain lah, engkau dah belajar benda ni pelik-pelik. Aku ni baru-baru lagi. Lepas tu saya kata dengan Din, tak ada apa yang pelik lah Din, benda sama je kan. Cuma beza dia antara ujian je lah, tinggi berat dengan tak berat. Tu je lah, kau boleh bawa, bagus. Kalau kau tak boleh bawa, no point lah. So kena tunggulah kat situ kan. Tu dalam perjalanan tu saya terus telefon pakcik. Agak-agak dah masuk dekat tol Batu 9 tu, Grand Saga ketika tu. Saya telefon Pakcik Azmi. Saya kata, pakcik saya dah lepas tol Grand Saga. Apa-apa pun nanti kan kita jumpa kat sana lah pakcik. Okey. Maknanya apa-apa tu kita jumpa kat sana tu jumpa kat Langat lah kan, betul tak? Okey, jadi saya lepas dah bayar tol dah masuk ke simpang Hulu Langat tu, kita pun jalan. Okey, sampai dekat Pekan Batu 18, saya telefon lagi Pakcik Azmi. Saya bagi tahu Pakcik Azmi, pakcik, kita orang dah dekat Pekan Batu 18. Rasanya dah tak jauh dah daripada Pekan Batu 18 nak pergi ke Hulu Langat Congkak. Jadi saya rasa dah boleh ni. So jam pula tu, time tu dah tepat pukul 6.20. Kan lambat sikit lah sebab kan jalan jam, orang balik kerja time tu kan. So masa tu apa lagi saya buat? Kita buat lah, saya pun borak-borak kosong dengan pakcik, dengan Din kan. Pakcik ni tak ada lah, saya borak dengan Din. Lepas tu Din tiba-tiba cakap dengan saya, yang kau ni nak pergi mandi orang tua ni kat mana? Aku cakap kita pergi mandi dekat zon 1, belah bawah tau, bukan zon 1 atas, zon 1 bawah. Sebab kalau atas tu nak kena register lah, aku malas lah, kat bawah cukup lah. Sebab barang-barang pun semua dah ada. Tapi nak mandi bila? Saya cakap dengan dia, kita mandi lepas maghrib. Sebab apa? Kalau tak macam ni masih lagi orang ramai kan. Takutlah ada orang apa-apa. Tak manis lah kalau kita mandi kat dekat orang. Dalam petang-petang ni orang tengok kan, orang kata apa pula kan, dengan bunga-bunganya apa segala-gala duk ada kan. Okey, so jadi sampainya kita orang dekat simpang nak masuk ke Hulu Langat. Maksud saya tu simpang nak masuk ke Sungai Congkak. Kan saya kata simpan nak masuk ke Sungai Congkak tu kan ada kedai tepi-tepi jalan tu kan, kedai makcik-makcik jual apa, alah kedai runcit, kedai-kedai kopi kan. So jadi apa jadi, ketika tu saya pun berhenti, saya tipu Pakcik Azmi. Bila saya tipu Pakcik Azmi, ternyata Pakcik Azmi memang ada dekat situ. Okey, jam pun dah tepat pada pukul 6.45 petang . Okay, sampai kat situ saya pun keluar. Saya kata dengan Pakcik Azmi, jom pakcik. Lepas tu Pakcik Azmi pun cakap, pakcik ingatlah Sopi. Okay, pakcik rasa kita buat lepas maghrib kot. Rasa macam tak kena pula kalau kita buat time-time macam ni kan. Dah lagi nak siap-siapkan barang, dah waktu senja, dah pukul 7, rasa tak kena. Ada baiknya kita buat lepas maghrib. Okey jugalah, lepas maghrib pun okey juga, tak salah. Saya okey je pakcik kan, dia tu. Lepas tu saya cakap dengan Pakcik Azmi pun cakap dengan saya, habis yang Makcik Leha tu macam mana? Tak apalah, saya beritahu dia yang kita buat lepas maghrib. Sekarang ni kita pergilah cari surau-surau mana keberkatan, kita sembahyang maghrib dulu ke apa kan. Lepas tu dia kata, yang tu aku setuju sangat. Lepas tu Pakcik Azmi pun cakap, siapa ni? Saya kata, ni Din, kawan saya kan. Kawan saya yang belajar sekali dengan saya. Borak-borak kosong tu tak payah tahulah kan. Borak-borak biasa je kan. Jadi saya pun pergi dekat Makcik Leha. Saya kata dengan Makcik Leha, makcik, kita buat lepas maghrib. Jadi sekarang ni kita pergi belakang sikit, kita patah balik, ada satu surau. Kita pergi semayang kat surau tu. Okey. Jadi kita orang pun berhenti lah dekat satu surau. Okey, bila berhenti kat satu surau tu, kita orang semayang lah, semayang maghrib kan. Sementara nak tunggu semayang maghrib, saya pula buka bonet belakang, siapkan barang-barang, limau saya potong siap-siap, bunga saya racik siap-siap, semualah yang barang-barang yang dibawa daripada Terengganu tu untuk dimandi. Okey, jadi alhamdulillah lah. Lepas-lepas dah buat tu, azan pun berkumandang. Bila azan berkumandang, kita orang pun semayang maghrib lah. Okey, sebenarnya nak jadikan cerita ni kat sini lah sebenarnya. Okey, semayang maghrib. Lepas dah semayang maghrib tu kan ada berdoa kan. Lepas kita semayang maghrib kan berdoa. Lepas tu masa berdoa tu, ada satu facilitator tau, dia datang ke surau tu. Dia cakap apa tau, dia jumpa dengan orang surau lah, yang kita orang ni masalah telinga. Dia beritahu, Assalamualaikum, dengar lah kita, ini tak ada kena-mengena dengan saya tau, tapi kita pasal telinga je lah. Salam, ada apa tu? Pakcik, saya nak nanya ni. kat sini dekat belah-belah langat ni ada tak orang yang pandai-pandai dalam perubatan ke apa ke? Dia cakap, udah kenapa kan? Tak ada, kawan kita orang ni ada masuk Gunung Nuang, mendaki Gunung Nuang, pergi hiking lah katanya. Jadi apa orang kata kita orang hiking sekarang ni, dipendekkan cerita, kita orang tak dapat terlepas daripada apa panggil tu, terlepas daripada Allah apa panggil tu kan. Diorang ni naik, diorang ni hiking ada lebih kurang dekat 20 orang. Jadi diorang ni bahagikan kepada 4 kumpulan. Satu kumpulan ada 5 orang. Jadi dalam 20 orang tu ramai perempuan daripada lelaki. Ini bukan saya buat cerita ini saya dengar, sendiri daripada mamat yang facilitator atai kau ha. Facilitator tu cakap, lepas tu pakcik tu kata, kat mana? Kat Gunung Nuang. Sekarang ni korang dekat mana? Kita orang ni dah naik dah Gunung Nuang, tapi sekarang ni ada satu kumpulan, kita orang bercadang masa naik tu, setiap chapter, diorang chapter pula, setiap point-point tu diorang kena berhenti berehat. Diorang kena berehat, lepas tu dalam lepas 2 jam diorang naik balik. Maknanya hiking ni tak semestinya hiking sampai ke atas Gunung Nuang, tak. Diorang kena turun bawah balik lepas subuh. Macam tu, faham tak? Diorang kena turun balik bawah tu lepas subuh. Jadi saya pun dengar-dengar gitulah. Lepas dah dengar tu, Pakcik Azmi pun tepuk bahu saya. Tepuk bahu, dah jom kita pergi. Jom kita pergi. So dalam perjalanan, dalam panas maghrib tu, saya cakap dengan Makcik Leha kat dalam kita. Pakcik suami kepada Makcik Leha lah ya. Borak-borak saya kata dengan dia, jomlah kita pun dah tengok masa pun dah pukul 7 lebih kan, dah 9 maghrib. Jadi sini dah elok lah ni, waktu sesuai lah untuk kita nak pergi mandi kan. Lepas tu kita orang pun bawa lah pergi mandi sampai dekat satu tempat lepas pada Rebutia apa dah nama resort tu. Kita orang pun pergi mandi kat situ. Saya pun dah siap kena barang-barang saya apa semua kan. Okey. Jadi apa nama tu, sekejap. Saya nak tanya, line saya okey tak? Line korang dengar ni, line okey tak? Dengar tak? Dengar tak? Korang okey tak? Dengar tak? Okey Okey, line clear semua okey Alright, saya sambung balik. Okey, lepas tu bila kita sampai kat sana, saya pun saya cakap dengan Din, kau tolong aku Din. Kau tolong ambil torch light, kau suluh kat dalam mandi ni, semua aku dah buat okey. Lepas tu Din, sikit-sikit aku buatlah sendiri. Dah halang-halang kau ada, masa ni lah aku nak manja dengan kau. Cakap, kau yang dapat untung, aku yang dapat sakit. Kata Din lah. Din ni pun bertahan juga kan. Dan ayat dia kan, kau yang dapat untung, aku yang dapat sakit. Yelah, biasalah dalam perubatan kan, kita akan dapat upah kan. Jadi dalam pada masa tu, saya pun cakap dengan dia, kau tolong suluh aku punya ni. Lepas tu aku nak tengok barang-barang cukup tak. So bila barang-barang dah cukup, Pakcik Azmi dia pergi settlekan Makcik Leha tu dengan bukanlah pergi apa-apa pun, pergi berjumpalah. Bagi tahulah penerangan macam mana nak mandi, macam mana nak itu, macam mana nak dingin apa semua kan. Lepas tu kan, lepas dah settle tu kan, masa saya dah settle, dah buat air okey. Baiklah, sekarang ni fokus untuk korang dengar pula cerita. Okey, stop daripada korang layan-layan komen-komen tak mengarut tu. Okey, stop korang layan tu. Dengar betul, ini part serius. Okey, ini part serius. Tarik sikit meja. Tarik sikit meja, bagi rapat sikit muka saya tu. Kan rapat tu. Okey, ngam. Baiklah. Sekarang saya nak anda fokus dengan cerita saya. Masa saya Belum cerita lagi saya dah gemang dah bulu rumah saya, bulu otak-otak saya. Masa Din tengah suluh dekat saya punya body tu. Masa tengah suluh, okey, korang boleh bayang tak masa Din tengah suluh dekat baldi tu, saya tengah kocak air tu, saya tengah pusing-pusingkan air tu dengan bacaan ayat-ayat suci lah. Antara bacaan ni, saya baca Al-Fatihah, saya baca Wal-Nurah, baca. Okey, lepas saya baca, saya angkatlah baldi tu. Bila saya angkat baldi tu, saya tengok Din, okey, ni torchlight tau, Din tengah suluh ni. Bila saya angkat baldi, Din tengok macam ni lah. Din, saya kata, Din, yang kau suluh apa benda ni? Kau suluh pokok buat apa? Ni aku ni lah, kadang aku terjatuh dengan baldi ni, dengan aku basah. Din sonyap. Kalau korang nak tahu, tahun 2012 ni, kira Din ni baru nak berjinak tau dengan ilmu-ilmu mistik. Jadi penakut dia lebih gila daripada sekarang. Sekarang ni kira berani lagi kan. Dulu dia memang sekarang ni Din, aku yang kat sini yang patut kau suluh. Yang kau pergi suluh pokok tu buat apa? Lepas tu Din ni senyap aja. Kau ni dah kenapa Din kan? Saya cakap, Din, kau okey tak okey? Din maintain ni duduk suluh kan. Lepas tu saya cakap dengan Din, kau ni kenapa Din? Time tu tak semena-mena, bahasa sastra tu, tak semena-mena tubuh badan saya menggigil tau. Rasa macam tiba-tiba seram sejuk. Tambah-tambah lagi dekat situ kan sejuk je. Cakap pasal Din macam ni pula ni. Ini kira first time tau saya bawa Din. Dia ikut saya, kira first time lah dia ikut saya. Lepas tu saya bercakap, apa hal pula ni kan. Cakap tak jadi ni kan. Lepas tu saya panggil Din, kau okey tak okey ni? Tapi Din dengan tak ada tindak balas. Dia suluh je. Lagi satu, masa dia suluh tu, satu benda berlaku di mana Din kencing dalam seluar tau. Sebab apa? Kan dia pakai seluar track shoot tu dia pakai. Seluar track shoot tu warna kelabu tau. Saya nampak basah tu. Cakap, ya Allah, kenapa dengan Din ni? Dalam hati saya lah Din. Lepas tu Pakcik Azmi pun sampai. Dia kata, Supi, macam mana? Barang dah ready ke? Dah. Pakcik, kenapa? Pakcik tengok kawan saya ni. Lepas tu bila Pakcik Azmi tengok, Allahu Akbar. Aduh, seram pula saya kan. Allahu Akbar. Cakap, kenapa Pakcik Azmi? Subhanallah. Kawan kau ni dah kena sampuk ni. Takkan cepat no ke sampuk dia. Lepas tu Pakcik Azmi ambil air yang saya buat tu, sambil-sambil tu lah dia ambil. Kan ada gayung kan. Dia ambil, dia baca, dia renjis muka si Din. Bila dia renjis, lepas tu Din, dia tiba-tiba serah. Kau dah kenapa Din? Din, kau okey Din? Yang kau kencing dah seluar ni, apa Din? Lah aku kencing ke Pi? Lah, kau dah kenapa? Tak ada apa Pi. Lambat lagi ke kita nak balik ni? Balik apa? Mandi pun belum lagi. Cakap, sudah. Lepas tu Din, Pi aku tak tahu nak ikut mana. Kalau aku duduk dalam kereta, aku seram pula. Duduk dalam kereta buat apa? Kau ikut je lah aku pergi mandi bawah ni. Dekat je bawah ni. Lepas tu Pakcik Azmi cakap, tak apa Sopi, kau temankan si Din ni, biar pakcik bawa air ni pergi dekat Makcik Leha. Lepas tu Pakcik Azmi pun bawa lah air tu pergi dekat Makcik Leha. Sahabat nak tahu tak, masa Pakcik Azmi bawa air tu turun ke bawah, dia siap jeling kat kita orang macam ni tau. Macam ni kan, duduk atas tunggu sampai saya sampai. Kau bayangkan time tu dah lah perasaan takut dah mula menyelubungi. Maka Pakcik Azmi pun kita orang kata hantu tau. Tapi padahal bukan. Padahal ni sebenarnya perasaan takut. Actually perasaan takut. Okay. So saya pun duduk dengan Din. Lepas tu dia cakap dengan saya, apa salah macam ke Pakcik Azmi kan? Ni macam apanya. Okey lah orang tua tu memang macam tu muka dia. Dah macam mana rupa dia. Sebenarnya saya cakap macam tu dekat Din sebab saya pun perasan muka Pakcik Azmi tu lain tau. Lain sangat. Tapi kita dah, kalau kita dah kawan kita nampak macam tu, kita kena menafikan supaya tak jadi takut. Takut tu tak jadi terlalu ekstrim. Faham tak? Kan? Korang dengar tak suara ni? Kan tak dengar pula. Dengar tak dengar? Dengar tak? Okey. Okey, lepas tu, lepas saya cakap dengan Din, engkau tadi apa hal, Din? Kan aku suruh kau suruh aku je. Saya nak bagi Din ni tak bercerita, tak memikirkan sangat benda-benda ni semua. Lepas tu dia cakap, tadi masa aku suruh bagi engkau tu, aku nak bersin. Dah tu apa kena-mengena bersin tu dengan kau pergi suruh tempat lain? Masa aku tengah bersin, masa aku nak bersin, kan kita muka kita macam tu. Aku punya torchlight aku ni, aku ternampak sesuatu tau. Cakap, apa yang kau nampak? Entahlah Pi, aku tak tahulah Pi. Masa tu aku dah tak ingat apa dah. Tahu-tahu je aku dah kencing dalam seluar. Lepas tu saya kata dengan Din, tak ada apa Din, kau ni penat agaknya ni. Entahlah Pi, aku tak tahulah Pi, apa benda tu kan. Tapi yang pasti memang aku nampak benda tu, aku tak tahu benda tu apa. Lepas tu saya kata apa dengan Din? Ah, tak apa, monyet kot. Eh, aku ni bodoh tak lagi tau. Takkanlah monyet beruk aku nak dibezakan. Ini kan monyet Pi, ini kan beruk Pi, ini benda lain. Lepas tu saya kata apa dengan Din? Din, ini hutan Din. Hutan ni berbagai-bagai makhluk ada Din. Jadi kau tak payah fikir sangat lah. Kau tak payah fikir benda yang positif, yang negatif. Kau fikir positif je. Relax, tenang je. Kau jangan fikir mengarut. Okay? Sekarang ni, dah. Kita tunggu sini sampai Pakcik Azmi naik. Okay. Pakcik Azmi lah pergi uruskan dengan Makcik Leha tu, dengan suami dia, dengan anak-anak dia pergi. Kita orang tinjau beratas solo lah. Sebab cerita ni saya yang mengubat dan Pakcik Azmi tu yang mandi kan. Okey, dia sebab dia orang tua kan. Takkanlah saya nak pergi buat kan. So bila dah lepas dah settle tu, Allah Akbar. Lepas dah settle tu apa jadi tau? Okey. Lebih kurang dekat hampir-hampir 30 minit lah. Saya baca 30 minit lah. Saya baca 30 minit. Lepas tu Pakcik Azmi pun naik. Bila Pakcik Azmi naik, dah, selesai dah. Selesai dah. Okey, alhamdulillah. Okey, betul. Makcik Leha apa? Makcik Leha kau semua pun dah selesai dah. Dia pun dah pakai baju apa semua. Okey, bermulalah cerita daripada Makcik Leha ni. Lepas Makcik Leha dah mandi-mandi, okey kan, dah pakai baju apa semua. Okey, jadi kita Makcik Leha pun, husband Makcik Leha ni pun nak bagi tahu yang dah selesai lah, kita orang nak balik lah kan. Okay, jadi nak balik punya hal. Nak balik. Bila nak balik tu, saya cakap apa tau? Makcik Leha cakap, Pak Munawer, terima kasih banyak-banyak le, tolong makcik kan. Saya kata, tak ada apa lah makcik. Ini semua berkat daripada doa-doa, daripada guru-guru kita, daripada apa, Pakcik Azmi lagi kan. Yang menyembuhkannya hanya Allah saja. Yelah, makcik ni kamu tahulah, berubat dah banyak tempat kan. Baiknya hidup kata kan. Makcik ni orang Terengganu kan. Jadi saya kata dengan makcik, tak ada apalah makcik, yang penting amalkan solat, itu paling penting. Selawat, lepas tu istighfar banyak-banyak. Lepas tu dalam usia-usia ni dah, kita tak payah nak membalas-balas. Lepas tu Pakcik Azmi pun masuk. Dia bagi satu air. Air ni dia suruh minum dia. Sampai-sampai dekat rumah, dia kata sampai je dekat Terengganu nanti, sebelum masuk rumah, air ni cuci kaki seorang-seorang. Cuci kaki seorang-seorang apa semua. Kenapa dik? Adik nak apa? Ha? Kenapa? Ha? Nak apa? Nak kencing? Ha? Oh, kau bayangkan tengah cerita tiba-tiba anak saya bangun. Tak terperanjat, tak berderau. Tak berderang kau. Seram pula. Dah lah keluar dengan rambut panjang kan. Tak ada beranjat tadi kan. Okay. Lepas tu apa nama tu, bila dah borak tu, kita lepas tu kami pun cakap, Pakcik Azmi cakap, korang janganlah betul ke dia. Betul lah tu anak aku. Adik, adik nak apa adik? Ha? Ha? Apa ni? Ni kau. Sini Abah. Lagi Abah ke? Anak saya ngigau malam-malam. Pergi basuh muka yang bawa dia pergi basuh muka. Dia nak kerja. Ush. Tengah-tengah pukul 2:30 ni bangun tiba-tiba dah ngigau. Tak kepelik punya. Kenapa yang? Oh, 2 minutes. Apa hal pula anak aku ni? Entah apa hal lah tiba-tiba Umairah bangun. Macam ginilah sebenarnya kehidupan sebagai perawat ni. Kadang-kadang tak ganggu saya, ganggu anak-anak. Kadang-kadang tak ganggu anak-anak, ganggu isteri saya. Itulah dia sebenarnya. Kadang-kadang bila kita cerita pasal benda-benda misteri ni, sebenarnya kita bukan cari dia tau. Macam kita tengok grup-grup yang cari-cari hantu ni kan. Diorang mencari hantu, saya tak cari hantu. Saya bukan grup-grup mencari hantu, tapi bila kita cerita benda-benda ni, dia akan ada kehadiran dia. Tu anak saya suruh Sang Ratu ambil air semayang. InsyaAllah fikir tu kot kan. Dia tiba-tiba bangun. Tiba-tiba datang depan ni, kau tak beranjat orang dengan rambut panjang ni. Beranjat lah awak dah cerita pasal benda ni kan. Mudah tak tersepak ke dia kan. Harap dah apa lah ya. InsyaAllah anak saya okey kot tu. Dah okey dah, tidur Dia nak tidur siapa? Tidur dengan nenek ke dengan ibu tu? Dengan saya okey. Itulah cerita dia. Yang mana kata saya bohong tu, mari datang rumah Pak Munawer ni. Duduklah sini. Tanyalah siapa-siapa yang pernah datang rumah Pak Munawer ni. Seram sejuk je rumah ni. Bukanlah kata rumah ni ada hantu, tidak. Tapi biasalah, saya ni merawat orang. Berbagai-bagai orang datang rumah, berbagai-bagai penyakit datang kan. Jadi itulah dia. Okey, kita sambung balik cerita kita Jadi lepas tu Pakcik Azmi pun cakap, nanti sampai dekat Terengganu tu, sebelum masuk rumah tu, air yang sebotol ni masing-masing basuh kaki. Okey, masing-masing basuh kaki. Basuh kaki, balance daripada air tu minum, lepas tu ludah keluar. Itu petua lah kata Pakcik Azmi, kata tu petua. Okey, ikutlah kan. Okey, alhamdulillah cerita saya untuk makcik Terengganu tu pun dah selesai. Tak ada apa-apa yang berlaku, cuma Din ternampak gelibat saja. Okey. Masuk chapter yang kedua. Ini nak agak ekstrim sikit. Chapter yang kedua, alhamdulillah, kita minum air dulu. Chapter yang kedua ni, kita nak balik tau. Pakcik, terima kasih lah pakcik balik ni. Ni pakcik balik macam mana? Pakcik balik motor lah. Bukan jauh mana Semenyih pun. Dia cakap, malam-malam ni pakcik. Alah tak apa. Lepas tu, kan, saya pun cakap dengan pakcik. Pakcik, jom kita pergi Nuang nak. Lepas tu Din, kau dah kena apa pergi nak pergi Gunung Nuang? Alah, ni aku malas ni. Tadi kau nak, kata pergi Langat, nak apa pergi Nuang. Aku dengar seluar basah-basah ni. Dia cakap, aduh, kau ni masa ni lah kau nak pergi Nuang lah, Gabai lah, apa semua. Tak, Pakcik dengar tak tadi dekat surau tadi ada satu brother tu yang facilitator tu. Dia kata ada grup terpisah daripada kumpulan tu. Lepas tu Pakcik, ayah kenapa? Jom kita pergi tengok jom. Lepas tu Pakcik Azmi kata, tak payahlah, ada lah tu orang kampung tolong. Kalau hilang pun ada ranger. Tak payah tolong lah, dah kita balik je lah. Lepas tu tak tahu, okey sebenarnya tak tahulah, korang ada tak perasaan macam kalau korang nak pergi, korang nak pergi juga? Ada tak perasaan tu? Okey, kita duduk-duduk ni, aku rasa macam nak pergi sana lah. Kalau korang punya kawan tak ada ni, tapi korang nak juga pergi, ada tak perasaan tu? Ni aku tanya korang. Ada tak perasaan tu? Ada tak perasaan tu? Saya tengah tanya ni, saya tengah tanya korang ni, ada tak perasaan tu? Ada kan? Mesti ada punya perasaan tu kan? Macam kita rasa-rasa macam nak pergi, kita mesti nak pergi kan? Yang tak ada tu tak tahu cakap apa lah. Tak ada lah kan. Yang tak ada tu tak kisahlah, yang mana ada lah kan. Okey, so saya dekat dengan Pakcik Azmi. Cik Azmi, jomlah kita pergi jom kan. Okey. Lepas tu Pakcik Azmi kata tak payahlah kot, kita balik je lah. Lagipun kan tadi kan dia dah minta tolong orang surau sana, ada lah tu. Lepas tu saya kata dengan Pakcik Azmi, tak apa, kalau pakcik nak balik, pakcik balik lah, tak apa. Lagipun rawatan semua dah selesai, tinggal saya je lah, kita orang pun kejap lagi balik lah kot. Lepas tu Din, AP dah packing-packing kita balik. Tak ada nak pergi Nuang lah, Naung lah, apa tak payah. Ini kerja gila orang panggil ni. Kalau aku tahu kau nak pergi Nuang ni, aku tu balik je, biar aku tak follow kan. Lepas tu Din ni dia sahabat saya. Din ni kawan baik saya. Din ni baik. Dia mulut dia gitu. Mulut dia macam tu. Lepas tu saya kata dengan Din, yelah Din, dah kita balik lah. Okey. Lepas tu lepas dah siap tu, saya pun salam ke Pakcik Azmi. Pakcik Azmi siap cakap, Sopi, balik balik pakcik. Ni kawan-kawan ni pun pastikan Sopi ni balik. Cakap, balik pakcik, balik, mesti balik punya. Saya memang nak balik. Kalau dia nak pergi, biar dia pergi seorang. Lepas tu saya kata dengan dia, Kiah, diorang gerak. Lepas tu dalam kereta ni, kan kita nak keluar daripada, kan bila dah masuk Langat, kita nak keluar Langat kan. Bukan nak keluar daripada tempat Langat tu kan kita kan ada kedai makcik-makcik tu, kita masuk kiri kan, nak pergi ke Hulu Langat lah, bahagian Sungai Congkak tu. So bila kita keluar tu, saya bawa kereta. Din, kau ni apa api monyok dia muka kau ni, period ke apa? Tak ada apa lah, penat kot. Lepas tu Din diam. Kau betul kan penat penat. Okay. So saya pun keluar lah, bawa kereta kan. Pakcik Azmi dah lepas lah sebab dia naik motor. Lepas tu Din soal saya lagi, kau marah aku ke? Cakap dengan aku tak nak apa, tak nak. Tak ada apa Din, aku penat je. Jom kita balik. Lepas tu Din, Yelah jomlah kita pergi Nuang tu. Kau ni, aduh, masa ni lah pergi Gunung Nuang. Saya dengar dia dengan tu. Terima kasih Din. Kau ni buat apa pergi nak pergi Gunung Nuang? Aduh, kau tahu tak tempat tu tempat apa kan? Tak tahulah Din. Aku sebenarnya Din macam tak tahulah, aku punya hati macam nak tergerak pergi sana. Masuk kau, masuk aku tu, aku memang nak tergerak pergi sana. Memang aku nak tergerak pergi sana. Aku rasa macam nak membantu pun ada. Tak payahlah pi. Macam ni lah pi. Tadi dia pun dah minta tolong orang kampung. Okey. Bila dia dah minta tolong orang kampung, dah tentulah kan dekat Langat, dekat Bomoh kot. Orang asli kan ada. Bla-bla landing tu, bla-bla kampung Melaka tu. Aduh, bersepah-sepah. Kau tak tahu. Memang bongak kerja kau ni, Sopi oi, katanya si Din ni. Lepas tu saya cakap dengan Din, entahlah Din, hati aku tak sedap lah Din. Kau cuba bayangkan Din, tiba-tiba kan, yang pergi mendaki Gunung Nuang tu, yang pergi hiking tu, entah-entah ada kawan kau. Tak ada lah, kawan aku tak ada pun update dalam grup kata nak pergi hiking, tak ada. Tak apalah Din, kalau kita nak balik, kita baliklah Din. Betul juga apa kau cakap, ada kena mengena dengan aku kan. Kita baliklah. Lepas tu Din, tak payah lah, kita pergilah Gunung Nuang yang kau nak pergi tu. Aduh, kau ni sikit-sikit mengajuk, sikit-sikit mengajuk. Saya pun maknanya, orang kata apa, trik saya menjadilah kan. Kan trik saya tu kira jadilah kan. So saya pun kata dengan dia, terima kasih Din, jom kita pergi jap. So kita orang pun pergi, saya pun pergi. Lepas tu Din, kau sekarang ni P, aku nak pergi sana ni dengan keadaan seluar aku yang hancing bau ni apa semua. Apa cerita ni? Lepas tu saya kata dengan Din, Din, ini kereta aku lah Din, kau jangan risau lah, kat belakang tu banyak seluar lah. Din cakap, memanglah seluar ada, tapi muat ke tidak kan? Kau main nak aku nak main sarung-sarung aku tak nak. Lepas tu saya kata dengan Din, tak apa, kat belakang aku, kat belakang bonet tu ada seluar. Adalah seluar, kau sarung lah seluar siapa-siapa yang ada belakang tu. Lepas tu sarung tak apa, kau jangan bagi aku pakai plekat nak naik Gunung Nuang tu, tak ada lah. Lepas tu dalam, okey kan kita, okey macam ni sahabat-sahabat siapa yang pernah pergi Gunung Nuang, okey mai saya beritahu. Bila kita keluar daripada Sungai Congkak tu, kalau ke kanan, kita nak balik. Nak balik, nak pergi ke Batu 18, apa semua. Kalau kita ke kiri, kita nak pergi Gunung Nuang, kita nak pergi apa, Sungai Tekala ke? Apa nama sungai, lupa lah. Okey, kita ke kiri. Dia atas lagi kan, nak pergi ke Gunung Nuang tu. Lepas tu, saya kata dengan, masa saya bawa tu, dia cakap apa dengan saya? Dia cakap, tempat ni gelap lah Pi. Kau tengok jam pukul berapa? Saya tengok jam pun lebih kurang dekat 9.30, 9.45 macam tu lah Saya kata dengan dia. Lepas tu dia cakap apa? Pi, ni malam apa Pi? Malam hari ni Khamis, malam Jumaat lah. Ush, aduh mak, lagi malam Jumaat nak pergi aku. Aduh mak, tak payah pergi lah Pi. Tadi kau ni cerita macam apalah, kejap boleh pergi, kejap tak boleh pergi. Macam ni Din, kalau nak balik, kita balik je. Okay, kau jangan nanti bila aku dah patah balik, nanti kau kesian dengan aku, kita nak patah balik. Lepas tu dia kata, dah lah mak aku cakap, kalau kita dah terus tak boleh patah balik. Kalau patah balik ada benda nak berlaku. Lepas tu dalam hati saya berkata-kata apa tau. Dalam hati kecil saya berkata, inilah Din, walaupun dia marah-marah saya, dia tetap dia tetap bagi apa yang saya nak buat. Itulah Din, nak cari kawan tu, itulah cara ni berkawan kan. Dia dalam dia tak bagi tu, sebenarnya dia tahu apa yang sahabat dia nak kan. Lepas tu Din, kita orang dah lah nak pergi ke Gunung Nuang tu. Tapi dalam pergi dia mekak dalam kereta tu. Kau tahu tak Pi, kat Gunung Nuang ni ada orang hilang lah, ada orang kena coret dengan bunian lah, macam-macam Pi. Lepas tu Masalahnya apa Pi? Tak ada apalah, yang lorang ni pun nak pergi mendaki malam-malam buat apa? Alah, ada aktiviti diorang macam tu, kita pergilah tolong tengok kan. Bayangkan sambil-sambil dalam berjalan ni, kita orang nampak ada orang tua kat kiri kanan tau. Orang tua bawa petai, orang tua bawa nangka kan. Jadi orang kata apa, mungkinlah itu kan tu sebenarnya, itu orang kata apa, orang tua bawa something nak apa, nak dijual ke apa kan, malam-malam pergi ambil petai ke apa kan. So dalam perjalanan tu, saya cakap dengan Din, kau rasa tindakan kita ni bijak ke bodoh? Lepas tu dia kata, tindakan kau ni yang paling bodoh sekali yang pernah aku nampak kan. Tak ada apa Pi, aku bukan apa, faktor keselamatan aku dengan kau je ni. Kalau kata ada apa-apa, susah kita Pi. Lagi satu, kau dengar Tutul, kau cuba fikir Tutul, dia dah minta tolong dekat orang kampung tadi kan. Jadi mesti orang kampung ada bagi kontak. Nombor 2, kalau tak turun sekejap lagi ranger mesti naik punya. Kau tak payahlah bajet-bajet ranger. Tak ada, tak tahulah Din, aku terasa macam nak pergi juga, macam aku tak tahu, aku macam nak membantu. Lepas tu Din pun cakap lah, nak bantu tak salah Pi, tapi tengok tempat juga nak dibantunya. Macam kau nampak orang nak terjun daripada KLCC, takkan kau nak pergi panjat KLCC selamatkan dia. Lepas tu saya kata dengan Din, tak apa Din, macam ni Din, apa kata kita pergi Gunung Nuang, kita tak naik, kita tunggu dekat bawah tu. Kok ada orang ramai kat bawah tu apa semua kan. Jadi, kalau macam tu, aku setuju. Aku setuju apa yang kau cekapi. Maknanya, Din setuju lah kalau saya tak naik. Maknanya, kita orang pergi juga Gunung Nuang tu. Tapi sampai kat Gunung Nuang tu, kita orang keluar, kita orang tak mendaki dah. Just duduk dekat situ je lah, okay? Okay? Jadi, orang kata apa, bila dah sampai dekat sana, dia cakap, tadi kau cakap ada seluar dalam bonet kau, ada ke? So, saya pun buka lah bonet, terperanjat saya, nak tahu apa jadi. Dia cakap apa tau? Dalam bonet tu, yang ada, bukan seluar tak shoot, seluar Melayu. Tahu tak seluar baju Melayu? Seluar baju Melayu yang kain lembut tu. Kan, kain lembut tu kan. Kan. Jadi, dia cakap, kau agak-agak lah Ping nak bagi aku pakai seluar baju Melayu kau ni. Alamak, tak ada seluar yang tebal-tebal sikit ke? Seluar tu je yang ada daripada seluar kau buancing. Kau ni teruk lah. Lepas tu saya kata dengan Din, aku mana nak tahu benda ni nak berlaku. Yang kau pun kencing siapa suruh. Aku pun tak tahu masa bila aku kencing. Jadi kau pakailah apa yang ada dalam kereta aku tu. Lepas tu dia cakap, ini seluar tahun bila ni? Aku tengok dah buah hapak ni kan. Alah pakai je lah. Yang penting kau boleh sarung. Okay. So cerita dia, yang penting kau kira boleh sarung lah kan. Jadi orang kata apa, masa dia tengah pakai seluar Melayu, seluar Melayu saya, seluar Melayu lah. Tapi nasib baik dia muat. Sebab dia masa tu pun lebih kurang saya juga macam tu. Masa dia pakai, saya nak tergelak pun ada kan. Dia kata, weh seluar kau lembut lah. Cakap engkau lah ni, apa punya orang bagi aku seluar ni. Lepas tu kita orang perasan lah, ada pakcik keluar kan, bawa potai. Oh gila, orang asli dekat Gunung Nuang ke Langat ke, saya memang salut lah. Kau bayangkan pukul 10, 11, mata diorang ni cerah tau. Bawa petai, bawa nangkor, bawa apa paku-pakih, segala-galanya. Oh gila, saya cakap, oh inilah dia nak mencari sesuap rezeki kan. Nak mencari rezeki ni, tak kira dah apa nak ada depan tu, lantak pi lah. Yang penting dia dapat bawa balik hasil untuk ahli keluarga dia. Nampak kan pengorbanan seorang lelaki kan. Pengorbanan orang lelaki ni lah kita nampak kan. Dia orang apa panggil, dia orang bekerja keras untuk mencari sesuap nasi kan. Ni cerita dia ni lah dia kan. So jadi bila kita orang dah sampai, Bila Din dah pakai seluar tu, kita orang pun jalan. Okey, siapa pernah pergi Gunung Nuang dia tahu, bila kita jalan, dia ada satu padang. Padang tu tak besar pun. Padang tu macam padang orang berkumpul. Siapa pernah pergi sana dan siapa yang orang Langat sini dia tahu. Okey, ingat tu. Siapa yang orang Langat dia tahu, siapa yang pernah pergi Gunung Nuang pun dia tahu. Dia macam ada satu padang. Dia macam padang tu tak besar mana pun, kocik padang tu kan. Jadi sampai dekat situ, kita orang nampak apa tau? Kita orang nampak apa nama tu, ada beberapa pakcik-pakcik kat situ, ada beberapa orang kampung. Tak ramai lah, lebih kurang dekat dalam 12 orang 13 orang kan, 12 orang. Lepas tu kita nampak, uish, apa ramai kat bawah ni kan. Okay, apa bawah apa nama tu, apa yang ramai sangat kat situ kan. Lepas tu kita orang pun pergilah tanya, bagi salam, Assalamualaikum. Salam. Ada apa pakcik kat bawah ni ramai-ramai? Lepas tu, tak, ni ada satu tim tengah naik. Lepas tu hilang. Allahuakbar. Lepas tu jalan lain semua dah turun. Yang hilang ni 2 orang. Cakap, sudah. Lepas tu apa jadi? Tak adalah, dah panggil lah orang sekarang ni. Mengikut daripada cerita-cerita kat situ, okay, saya tak terlibat dengan pencarian budak 2 orang hilang tu, tapi saya menceritakan apa yang terjadi dekat Gunung Nuang tu. Okay, jangan salah faham. Cerita ni bukan cerita saya. Cerita ni cerita orang. Jadi saya tolong ceritakan. Maksud saya tu, cerita yang kita nampak kat Gunung Nuang tu, apa yang berlaku. Okay, apa yang berlaku saya dengan Din. Jadi pasal kehilangan tu tak ada kena-mengena dengan saya. Okay, tak ada kena-mengena dengan saya. Tapi kita orang bertanya dengan orang. Jadi saya pun tanya balik dengan pakcik tu. Dia kata ada apa? Katanya ada satu tim daripada matap mana, entah naik atas tu. Bila dah naik, sepatutnya diorang ni kena turun lepas subuh. Okey, lepas tu jadi petang tu salah satu daripada tim tu dah terpisah daripada kumpulan. Okey, dah terpisah daripada kumpulan. Okey, ni saya berbual dengan pakcik ni ya. Dengan pak orang kampung tu lah. Dah terpisah daripada satu kumpulan. Bila dah terpisah ni, salah seorang daripada ketua diorang ke apa ke, diorang turun cari bantuan. Jadi masih dia cari bantuan tu lah saya faham. Kan kita orang jumpa satu budak facilitator masa sembahyang maghrib minta bantuan cari orang kan. Lepas tu saya cakap dengan pakcik tu, apa jadi sekarang ni? Adalah 2-3 orang pandai daripada kampung Melaka pun turun. Lepas tu daripada Beranang pun turun. Alhamdulillah. Lepas tu ada daripada Persatuan Seni Silat tu pun turun kan. Jadi diorang ni cuba untuk bantu nak mencari. Mungkin diorang ni terlepas. Saya pun cakap lah dengan pakcik tu, kenapa tak guna ranger? Kenapa tak pakai ranger ke? Dengar tak bunyi tak. Ada orang ketuk pintu rumah saya. Bukan ada orang pun. Lepas tu apa nama tu, Sangkut ke? Sangkut tak? Tak sangkut kan? Tak sangkut kan? Sangkut tak? Saya nak tanya. Okey. Saya pun dekat pakcik tu, tak panggil ranger ke pakcik? Tak report polis ke? Lepas tu dah report polis kata kalau tak jumpa juga nanti ranger akan turun. Okey, ranger akan turun lah cerita dia. Lepas tu saya nampak, okey. Lepas tu kan, bila saya nampak lepas dah borak dengan pakcik tu, Din cakap, okey, dah rapi, tak ada apa kot. Nanti dulu Din, kita lepak dulu. Jumpa ke tak jumpa? Lepak dulu, kita dengar dulu apa diorang cerita kan. Inilah peluang-peluang kita nak dengar cerita-cerita orang. Mana tahu kalau orang hilang kat hutan ke apa ke. Ini setidak-tidaknya kita, hari ni kita jumpa 3 orang pandai tau. Satu daripada mana kampung Melaka, satu daripada perguruan silat, satu daripada Beranang. Kita boleh tengok cara diorang mengubat. Mana tahu aku boleh belajar dengan diorang ke. Lepas tu Din, kau ni tak habis-habis nak belajar. Dah lah Tupi, dah kalau kau tak nak balik kita tengok ni lah apa yang ada kat sini. Okey, kita pun tengok lah. Saya dengan Din pun tengok. Okey, tengok. Lepas tu saya nampak ada, dia ada side lain. Ada budak-budak ramai tau. Budak-budak bukanlah budak. Okey, masa saya tu dalam 16 orang ke 17 orang lah yang pakai, yang lapis-lapis umur dalam 18, 19, 20 macam tu lah kan. Lebih kurang macam tu je lah kan. So saya cakap, Din, kau nampak tak kat sana ramai-ramai tu? Lepas tu dia tengok, asal ada apa? Aku rasa tu kot tim-tim yang pergi panjat hiking tadi kot. Dia kita pergi sana jom, lepak-lepak kat sana ke kan. Mana tahu dapat cerita kan. So biasalah nak edit reporter nak tahu cerita kan. Kita orang pun pergi lah kat sana. Bila pergi sana, benda pertama kepala otak saya fikir kan, saya nak cari brother yang jumpa, yang kita orang tersempak dekat bawah, dekat surau tu. Okey, dekat surau tu. Cari, tak jumpa. Okey, mungkin dia naik dengan pengamal perubatan tu ke apa kan. Nampaklah ada beberapa budak perempuan dengan nangis apa semua kan. Jadi nangis ni apa semua. Adalah makcik-makcik kat situ bagi air tawar lah apa semua kan. Jadi saya ni beranikan diri brother, saya kata Assalamualaikum. Lepas tu dia pandang muka saya, diorang takut, diorang ingat saya ni hantu agaknya. Celaka betul lah diorang ni. Awak Pak Munawer daripada kecil macam ni lah, ecoh betul lah. Lepas tu tak, saya nak tanya je. Sebab saya lalu sini, saya nampak ramai-ramai. Yang korang nak lari ni kenapa? Bukan nak lari, dia macam yang budak perempuan tu macam terperanjat tengok saya lah. First time tengok muka macam saya macam ni. Mungkin lah kan. Okay. Lepas tu apa nama tu, saya pun dekat dengan budak perempuan tu kan. Saya kata dengan budak perempuan, nak tanya ada apa sebenarnya yang ramai-ramai ni. Lepas tu diorang pun cerita dia. Okey, cerita daripada perempuan ni pula lah. Okey, Dengar baik-baik. Cerita daripada perempuan ni pula ada terpanjat boy. Macam ni bang, kita orang ni kalau ikutkan ada ujian mendaki. Ujian mendaki, okey. Perempuan tu nak pula bercerita kan, sambil-sambil cerita tu adalah kawan-kawan perempuan duk usap-usap tangan, duk apa, alah perempuan korang tahulah perempuan kan, jenis cerita sikit-sikit nak pegang bahu lah, jenis tak nak bagi takut lah. Eh babe, kau sabar babe, ingat Allah. Biasalah kawan-kawan kan, yang jenis orang kata apa, jenis yang pak-pak bagi semangat. Eh babe, kau sabar babe, aku takut, kau sabar babe. Dia sapu-sapu bahu kan, standard lah tu kan. Nyampah pula aku kan, kau dah sopak kan, tak pasal-pasal kan. Jadi cerita dia, budak perempuan ni cerita macam mana tau. Budak perempuan cakap macam ni, kita orang ni ada ujian mendaki bang. Okey, lepas tu bila ada ujian mendaki, kita orang ni ada 20 orang dipecahkan kepada 4 kumpulan. Satu kumpulan ada 5 orang. Okey, maknanya apa yang saya dengar kat bawah tu betul lah perempuan tu cerita. Okey, faham lah kan. Lepas tu dalam kumpulan ni ada yang 3 perempuan, ada yang 2 perempuan, ada yang 2 perempuan, ada yang 4 perempuan kan. Okey, lepas tu kita orang ni sebenarnya kena pergi naik gunung, hiking Gunung Nuang. Lepas tu dekat atas tu kita orang kena snap satu gambar matahari. Kalau tak ada matahari kena snap gambar. Ini ujian tesis tau, ujian tesis. Alah korang budak-budak college ke budak universiti ni gitulah kerja diorang. Nak kena buat banyak-banyak sangat assignment kan. Nak ambil gambar matahari terbenam lah, matahari tercopik sikit, macam-macam lah diorang ni. Gambar kabus lah, konon-konon apa, menghayati ciptaan Allah, terjadinya matahari ni. Malah nak sebut poning kepala Oden ni kan. Jadi so nak dijadikan cerita, perempuan tu kata apa tau, yang hilang ni bang, kawan kita orang sendiri, tim kita orang sendiri. Iya ke? Lah wala, si Din pula. Kau bayangkan Din, ni, ini aku marah dengan Din. Din ni memang aku marah dengan dia. Awak bayangkan daripada Langat tadi, bukan main, dia nak balik. Jom kita balik. Sampai kat situ dia jadi hero. Dia kata apa? Dia cakap, habis kawan awak tu macam mana? La ilaha illallah, kenapa tak pegang tangan masa naik sama-sama tu? Astagfirullahalazim. Korang punya facilitator tak tengok ke? Wah, Din, bukan main lagi time tu lah kau nak jadi hero. Saya kata dengan Din, "Ai Din, dia macam minyak kau ni. Tak ada api, kesian lah diorang. Patutnya kena ada orang guide lah kan. Kena ada orang guide. Nak naik macam tu, macam mana boleh terus naik. Dia macam ni lah api. Macam kau tak tahu gurun Sahara tu macam mana, tiba-tiba orang letak kau tengah-tengah. Dia suruh kau cari mana kau nak jumpa." Lepas tu perempuan tu kata, betul juga kata abang tu. Sebab apa, kita orang ni hanya diberi lakaran ikut laluan denai. Cakap ikut laluan denai. Tapi korang, bukan saya cakap ni Din, bukan saya cakap tapi saya lakonkan watak Din. Habis korang naik-naik berlima-lima ni, tak ada ke facilitator korang ikut, ketua korang ikut? Biasalah, okey, korang ada tadi awak cakap ada 5 orang kan, 5, 10, 15, 20, ada 4 kumpulan betul. Betul. Takkanlah setiap kumpulan ni tak ada kata, tak ada. Sebab kita orang hanya diberi peta, lepas tu ikut laluan denai. Dan setiap denai tu dia ada satu tanda warna merah, kain warna merah. Kita kena ikut kain warna merah tu yang diorang dah buat tanda. Lepas tu Din, mana boleh macam tu, tanta kalau ada orang nak majal ke apa ke. Lepas tu saya kata dengan Din, Din, kau relax boleh tak? Aku dengar cerita dia ni dulu kan. Okey, sekarang ni awak teruskan. Tiba-tiba perempuan tu nangis. Lepas tu sudah nangis pula. Aku kan marah dia, aku marah Din. Lepas tu kawan dia, babe, sabar babe. Nanti jumpalah kawan kita tu, babe. Sabar babe. Aku tak tahu kalau aku pegang tangan dia dah tentu takkan dia hilang macam ni. Babe, bukan salah kau, babe. Kawan dok alah menyampah aku perempuan ni kadang-kadang. Biasalah dok peluk lah apa semua. Sabar babe, sapu-sapu kepala kan. Sabar babe, insya-Allah diorang tengah usaha cari tu. Kau tahulah kan perempuan macam mana. Bukan perempuan sini lah, perempuan yang kat sana lah. Perempuan sini semua good-good, bagus-bagus. Korang pula kelompang kan perempuan ni kan. Lepas tu si yang saya tengah borak tu, dia cakap apa tau. Dia siap bagi tahulah yang dia kata pada awalnya diorang ni tak mahu pun naik Gunung Nuang tu. Kawan dia kata dia tak sehati nak naik, tapi saya lah yang paksa naik. Alang-alang kita naik ramai-ramai, jadi rasa bersalah sangat kan? Rasa bersalah bila kita punya kawan tak ada ni. Aku salah, aku tak tahu nak jawab apa dengan bapak dia. Kau tak rasa tu masa nak tampar muka dia. Kata kau relax sudahlah, benda nak hilang nak macam mana kan. Apa kita boleh buat, bondo nak hilang. Jadi yang kawan tu, babe, bukan salah kau babe. Zaman-zaman tu kan babe kan, babe apa pun aku pun tak tahulah babe kan. Babe, kau sabar babe. Lepas tu yang si Din ni pula cakap apa tau. Nasib baiklah perempuan. Tak tahulah kalau kalau lah lelaki boleh pegang perempuan, aku sendiri yang usap kepala dia. Saya kata dengan Din, aku ni pakai kepiah Din. Kau jangan menjatuhkan baruah aku kan. Tak ada lah, kesian lah. Kawan tengah sedih. Lepas tu, saya cakap dengan Din, dah, kita dengar lu cerita dia. Din ni kalau, ya Allah, tak tahulah kau ni Din. Aduh je. Dia punya perangai dia kan. Allahu Akbar. So saya pun cakap dengan dia, okey awak macam ni awak. Okey. Ni dengar mulut saya. Saya cakap apa dengan mulut perempuan tu? Awak dah. Jangan nangis. Ingat. Dah. InsyaAllah nanti kita jumpa. Saya cakap nanti kita jumpa kawan-kawan awak. Din pula masuk campur. InsyaAllah nanti kawan awak jumpa lah tu. Tak ada apalah. Mungkin dia tersesat ke. Awak kat sini kena istighfar banyak-banyak lah. Istighfar. Lepas tu kena baca doa, minta Allah pemudahkan urusan pakcik-pakcik yang pergi selamatkan kan. Semoga kawan-kawan awak ni semua jumpa lah kan. Jangan risau. Wah, Din punya dia punya nasihat. Wah, tadi bukan main beria. Ajak aku balik kau. Kau tak hati panis orang Din ni kan. Aku siku juga si Din ni garang. Hai, anak aku bangun lagi sekali. Kenapa tu? Hai, nampak hantu ke apa, tak tahu lah budak-budak ni. Lepas tu saya pun cakap dengan dia, okey. Lepas tu apa jadi? Dia cakap apa? Macam ni bang, masa kita orang naik ke gunung, masa kita orang tengah naik tu petang-petang kan, masa tengah naik tu kawan kita orang ni cakap besar. Dia kata dulu dia pernah, kawan kita orang ni kat depan tu kan, maknanya yang hilang tu bukan budak perempuan yang cakap besar tu. Yang hilang tu kawan si perempuan ni yang lemah semangat ni. Engkau punya mulut, kawan ni punya ni. Orang kata apa, lembu punya mulut, sapi depan nama macam. Okey, jadi orang kata apa? Dia kata apa? Kita orang punya team ni seorang perempuan ni, dia bagi tahu, dia kata dia pernah hiking lah, dia pernah ikut pendaki Malaysia lah apa, dia dah biasa jumpa hantu lah. Dia kata dia pernah naik Gunung Datuk lah, Gunung Ledang, dia pernah tidur dekat puncak Gunung Ledang. Dia cakap besar sangat bang. Kawan saya ni yang hilang ni pun dia takut lah. Orang tak pernah masuk hutan, tiba-tiba suruh masuk hutan, memang takut lah bang. Allahu Akbar. Inilah masalahnya sebenarnya. Hutan ni ada penghuni-penghuni dia. Kita ni duduk kat bandar. Okay, dekat luar ni rumah kita, dekat dalam ni tempat-tempat dia. Jadi dekat dalam hutan ni sebaik-baiknya jangan cakap besar. Saya dah cakap, okey, saya beritahulah nama perempuan ni Fira. Nama perempuan ni Fira, bukan nama sebenar. Nanti korang tak tahu pula aku cerita pasal siapa ni. Okey, pasal Makcik Leha tu dah habis. Okey. Dia kata Fira tahu sebab Makcik Fira pun dah cakap kalau ni atas gunung tu masuk hutan jangan cakap besar. Kalau nampak apa-apa diam je. Lepas tu saya dekat dengan si Fira. Fira ni perempuan yang saya borak ni lah Kan yang perempuan yang saya berak pula, yang saya borak ni. Lepas tu sekarang ni macam mana? Katanya dua orang hilang. Dua orang. Dua-dua ni daripada tim kita orang. Kita ada 5 orang. Okey, dua ni yang dengan kita orang. Yang dua orang lagi, yang seorang tu yang cakap besar tu. Cakap Allahu Akbar. Jadi macam mana boleh ramai-ramai? Bila dapat tahu tim kita orang ni terkeluar, tim kita orang ni macam dah pergi tempat lain. Apa facilitator datang cari. Bila facilitator cari, diorang arahkan semua yang tengah naik tu turun. Diorang berlari-lari lah ke atas. Diorang berlari-lari lah ke atas. Jumpa kumpulan 2 suruh turun, jumpa kumpulan 3 suruh turun, jumpa kumpulan 4 suruh turun, apa semua kan. Jadi sebab diorang dah nampak ada masalah kat situ. Jadi bila sampai kat kumpulan kita orang punya kumpulan turun, ada 3 orang je, lagi 2 orang tak ada. Maka Allahu Akbar. Lepas tu saya pandang ke Din. Macam mana Din? Macam mana apa Pi? Tak payahlah kau jangan Lepas tu Din tarik tangan saya tu. Pi kau jangan nak jadi hero Pi . Kau tak payah sibuk-sibuk nak pergi ni atas apa semua. Kan kita pula yang hilang. Aku tak kata pun aku nak ni atas. Aku cuma tanya macam mana. Aku cakap macam mana kat engkau tu. Aku nak bagi kau keluarkan jawapan. Baru nampak kau hero. Asal kau tak cakap dengan aku macam tu tadi Pi? Takkan aku nak cakap. Kalau aku cakap nampak sangatlah berlakon. Aduh, habis macam mana? Kita pergi balik lah. So bila kita orang pergi balik tu, saya nampak diorang dah bangun. Diorang pergi macam ada satu announce kan. Dia minta semua kumpul. Yang bila berkumpul tu, bila dah berkumpul tu, kita orang pun tak campur lah. Itu bukan kita orang punya maktab ke apa kan. Kita orang pun duduk dengar lah. Dengar. Lepas tu ada 2 pakcik turun. Pakcik tu satu daripada Beranang, satu daripada Kampung Melaka. Ingat kan yang saya kata ada 2 perawat tu. Kita orang curi-curi dengar lah. Kata dia bunyi macam ni, Assalamualaikum. Buat semua yang hadir kat sini, minta maaf. Kami masih lagi tidak jumpa 2 kawan yang 2 peserta yang hilang tu. Jadi saya harap yang ada kat sini mohon sama-sama minta doa, dan kita akan cuba dapatkan bantuan daripada ranger. Okey. Jadi kumpulan yang hilang peserta tadi tu tolong jumpa saya sekejap. Lepas tu yang lain-lain tu bolehlah duduk. Kalau boleh, yang mana nak pergi buang air kecil ke, nak pergi buang air besar ke, bagi tahu. Nanti kan kita minta tolong daripada orang-orang kampung sini, minta tolong. Siapa orang Langat, siapa orang tu, diorang tahu cerita ni. Sebab cerita ni berlaku dekat Gunung Nuang tu. Takkan korang tak tahu. Yang mana orang Langat dia mesti tahu cerita ni. Ni bukan cerita rekaan. Dan cerita ni bukan cerita saya. Bukan saya jadi hero. Saya ada kat situ di tempat kejadian saja. Dan hari ini saya menceritakan apa yang berlaku, sehinggalah kami ni menolong. Kena ingat tu. Ranger pun takkan tak tahu kau ni sekolah sampai mana. Okey. Jadi kita orang pun okeylah, bila pakcik tu dah dekat tu, kita orang pun expect mana budak silat tu tak balik lagi ke kan? Silat tu tak balik lagi ke? Yang perguruan silat tu tak turun lagi ke kan? So jadi pun tak apalah, biarlah. Benda pun dah berlalu apa semua kan. Jadi kita orang pun lepak dekat satu tempat. Lepas tu saya kata dengan Din. Din cakap dengan saya. Saya kata dengan Din pula. Din cakap dengan saya, Pi, kau tak rasa kita ni menyebok ke? Din, kau relax lah. Kan aku tengok pakaian kau dengan pakaian aku pun dah macam orang kampung sini kan. Yalah, menyebuk dia. Orang pergi sana, kita pergi sana. Orang pergi sini, kita pergi sini. Kita kan menyebuk, kita nak membantu. Kot-kot lah kita bertolong ke apa ke. Lepas tu kan, lepas tu bukan salah seorang, ada 2 orang kampung ni, diorang keluar. Diorang pergi cari ranger lah. Diorang pergi ambil ranger untuk datang kan. Ranger untuk ni lah, untuk tolong kan. Apa yang saya buat, saya pergi jumpa dengan pakcik yang mengubat tu lah. Pakcik yang mengubat tu. Saya ni, sahabat-sahabat, kalau korang tahu, saya suka bertanya. Saya suka sangat bertanya. Tak tahulah mulut saya ni ringan sangat nak bertanya. Saya pun cakap dengan dia, Assalamualaikum pakcik. Waalaikumsalam. Ada apa Macam mana pakcik pencarian tu tak jumpa? Tak jumpa ni. Lepas tu pakcik tu bercakap pula, sebenarnya dua orang yang hilang ni ada ni kat atas, tapi tak tahu sama ada kita diorang ni kena sorok dengan bunian ataupun diorang ni dah terpisah jauh. Sebab kalau ikutkan daripada apa yang saya dengan anak buah saya naik tadi, ini perawat ni cerita tau. Okey, perawat ni cerita tau. Dia kata apa tau? Dia boleh kata, dia dekat sepatutnya kalau dia ikut denai, kalau dia nak sesat pun dia takkan jauh daripada denai ni. Tapi ini mesti ada something yang tak kena kan. Mungkin ada. Lepas tu tengok jam pula, dah dekat pukul 12. Bayangkan nak tak nak pun dah dekat pukul 12 kau lepak kat situ tau. Lepas tu saya kata dengan pakcik tu, habis tu ada usaha lain ke pakcik? Wah, sekarang ni kalau ikutkan daripada usaha lain, kita terpaksa menggunakan ranger. Sebab apa? Kawasan-kawasan ni bukan kawasan main-main, keras punya. Lagi satu, demi faktor keselamatan, ada baiknya kita gunakan pasukan ranger. Diorang lebih arif dan diorang lebih tahu apa selok-belok yang berlaku dekat sini. Okey, part dia cerita lah. Lepas tu tengah borak-borak, satu perguruan turun. Yang perguruan tu turun dengan satu facilitator. Perasan tak facilitator yang cerita yang turun pergi ke surau tu? Dia turun dengan facilitator tu. Saya nampak, Din, itulah brother tadi yang pergi surau tadi tu. Dia cakap, tengok muka diorang ni, muka penat dia kan. Jadi orang kata apa, dia jenis macam mana cakap, dia jenis macam mana, dia jenis macam lesu lah budak tu. Budak lelaki tu lesu lah, lesu habis lah. Tu saya pun tengok, pun saya borak dengan pakcik tu. Habis pakcik, apa langkah seterusnya? Sekarang ni kita tengah tunggu ranger lah. Polis pun akan datang untuk ambil statement macam mana boleh hilang apa semua kan. Minta maaf banyak-banyak lah. Saya pun sampai setakat yang perawat daripada Beranang tu kan apa tau, saya sampai setakat ni yang bertolong. Lebih tu Allah alam lah. Sebab ini dah malam. Bila dah malam, dekat atas tu dah ada hujan embun. Bila dah ada hujan embun ni, susah nak cari dengan keadaan trek licin. Jadi ada baiknya kita gunakan pasukan ranger. Lepas tu saya kata dengan pakcik, ada tu pakcik nak balik ke? Tak ada, pakcik tunggu sini lah, tengok apa yang boleh kan. Tengah-tengah borak, ada perempuan tengah menjerit. Maknanya dia tengah menjerit. Wah, rupanya perempuan tu tengah menjerit, dia tengah histeria. Lepas tu pakcik tu cakap, Allah Akbar, kenapa ni? Saya pun cakap dengan pakcik, kenapa pakcik? Lepas tu datang satu perawat yang daripada kampung Melaka datang. Dia sekup dengan perempuan tu dengan apa, kain putih. Dia tiup kat telinga, settle lah. Apa dia baca aku pun tak tahu, sebab nampak daripada jauh kan. Settle. Lepas tu bila dah settle tu, seorang lagi pula yang menjerit. Dia kata dia nampak pontianak. Tolong, ada pontianak nak kejar aku, sudah. Bila seorang dah menjerit tu, yang baru elok tu pun menjerit sama. Jadi bila dah menjerit sama, 3-4 orang pula menjerit. Bila dah menjerit, kau rasa apa jadi? Masa tu kita orang, saya dengan Din jadi hero. Sebab apa? Din, ramai perempuan yang menjerit ni. Datuk, kau nak buat apa? Din, berdosa Din kalau kita tolong orang. Engkau bukan nak tolong pi, kau nak ambil kesempatan kan. Kalau dia suka, fikir aku bukan. Tak payah tolong lah, kita tengok je lah. Jomlah kita tolong. Tak nak lah, nanti kau kata aku nak pegang tu, pegang ni lah. Lepas tu, dia kata tak payah, jom kita tolong. Kita orang pergi tolong lah, buat apa yang patut kan. Buatlah apa yang patut, tiup kan. Okey, sebenarnya budak kena histeria ni senang je. Okey, kalau orang kena histeria, okey, Messi ajar. Tangan kiri. Ambil tangan kanan ni. Okey, ambil tangan kanan ni, baca bismillahirrahmanirrahim. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Ya Allah, aku bermohon padamu ya Allah, kau pemudahkanlah segala urusanku. Aku memukul bukan memukul, bismillahirrahmanirrahim. Aku memukul bukan memukul dia. Aku memukul adalah memukul syaitan. Ya Allah, kau gerakkan tangan aku ni. Nur Muhammad. Okey, pergi dekat orang yang kena histeria tu. Jangan aku kuat-kuat, tamparlah daripada badan dia, dia akan keluar. Sebab tangan kita ni dah ada ayat pemanas. Okey, dah ada pemanas. Jadi korang buat dia. Ni aku ajar ni, benda simple. Ni benda simple. Kau pergi tampar kepada dia, Allah, Allah, dia keluar tu. Confirm dia keluar, confirm. Sebab orang histeria ni selalunya dia ternampak je benda tu, tapi dia lemah semangat kan. Jadi korang kena buatlah benda tu, tapi jangan tampar muka dia pula, kan tak lawa pula lah perempuan-perempuan. Yang lelaki tu korang tibai, cukup. Okey. Lepas pada tu, okey. After that kata orang putih. After that kata orang putih. Jadi suasana kat situ dia agak tegang sikit. Tegang disebabkan dek kerana ada perempuan yang menjerit-jerit lah apa semua kan. Lepas dah selesai tu lebih kurang dekat 20 minit tu kan. Bila selesai tu, siapa nama pakcik yang daripada Beranang tu, dia tegur kita orang, korang ni pandai juga dalam perubatan ni. Cakap, tak ada lah pakcik, ini pun atuk kita orang aja kan, mana-mana yang boleh kita tampar je kan. Kata tu, betul lah tu cara korang buat tu. Tak ada apa lah pakcik, tak ada apa lah, ini atuk kita orang yang mengajar. Dia kata ini petua, kalau perempuan kena rasuk ke apa. Bagus ni, bagus kena, bagus ada ilmu-ilmu macam ni, bagus ni. Lepas tu saya pun cakap dengan pakcik tu, tak ada apa lah pakcik, yang mana agak-agak boleh tolong tu kami tolong lah kan. Kita orang ni, kita orang ni nak pandai sangat pun tak pandai pun, tak tahu apa pun. Okey, pada hari tu tidak ada kena-mengena dengan kami dalam perubatan. Okey, faham tak ada apa-apa pun tak ada apa-apa pun kena dengan perubatan. Okey, kita orang tak ada terlibat apa-apa pun. Cuma ada kat situ sekadar melihat dan membantu sikit-sikit dan juga mendengar. Tu je. Lepas tu kurang daripada dekat setengah jam jugalah tu. Kurang daripada setengah jam datang satu ranger polis hutan PJA turun dekat lebih kurang 6 orang. Bila turun, sesi diorang pula pergi cari ni ada hutan. Masa tu saya rasa macam berdebar-debar lah. Ui, bestnya poli hutan ni kan, seronok ni dapat naik kan. Lepas tu Din usah saya, kau apa ni Din? Usah aku saya padam ke Din. Din, kau apa ni? P ya, yeah. Apa hal kau ni Din? Kau okey ni P. Kau cuba tengok belah kanan kau, P. Saya tengok belah kanan. Apa yang aku nampak? Aku nampak pokok-pokok banyak lah. Dia cakap, P, tadi P, masa kita kat Sungai Congkak, aku nampak benda ni ya P. Sudah. Saya dah seram dah. Saya dah start dah seram. Dia cakap, aku nampak benda ni ya P. Din, aku tak nampak apa Din. Kau pandang ke sekarang ni, kau tengok mata aku. Kau tengok mata aku pandang ke mana? Kau nampak tak ada 3 pokok tu? Dekat pokok tu ada satu batu. Kau nampak tak ada yang bertinggi? Saya kata, memang aku tak nampak apa Din. Kau buka kasyaf kau. Lepas tu saya kata dengan Din, Din, ni apa Din? Tu yang aku cakap dengan kau Pi. Sambil-sambil cakap, Din pegang tangan saya macam perempuan tau. Makin kuat macam dia pula nak usap-usap saya kan. Macam sabar pi kan. Tak ada lah. Tapi dia pula pegang saya kuat-kuat. Saya kata dengan Din, Din, apa benda ni? Inilah aku cakap dengan kau. Tak, masalah ni yang kau pegang tangan aku kuat-kuat ni apa hal? Aku takut kau lari Pi. Aku takkan lari lah. Aku tengok ni apa benda. Inilah aku cakap dengan kau ni Pi. Nak kata pun dia nak tak? Nak kata nak tu lah aku cakap dengan kau. Aku ni tak bodoh. Monyet dengan buruk aku boleh bezakan. Ini benda ni lah. Lepas tu saya kata dengan dia, Din, aku rasa tak sedap hati ya Din. Engkau tak sedap hati. Aku sampai dah terkencing dan seluar ni. Kau tahu tak masa dekat sana? Itu pasal aku tak tahu apa yang berlaku. Yang aku hanya nampak dia tu saja. Lepas tu saya pandang lama kan. Mata dia merah tau. Okey. Mata dia merah tau. Saya cakap apa tau? Ya Allah. Dalam hati saya, astagfirullahaladzim. Binatang apa ni eh? Kalau betul lah dia jumpa dekat Langat, takkan dia ada kat sini tu. Jauh perjalanan dia ni. Lepas tu saya kata dengan dia, Din, kau okey tak? Pi, kalau kau cakap aku okey ke tak, aku memang tak okey. Sekarang ni macam mana? Sedar tak sedar, okey, sedar tak sedar, kita orang je ada kat situ. Yang lain semua dah kat depan dah. Maksud saya tu semua dah pergi dekat ranger tu. Yang saya dengan Din je, yang dekat padang tu, padang kat tepi tu, tolong tengok. Din, diorang semua kat sana lah. Kita dua je pergi. Aduh mak. Jom kira-kira. Saya kata dengan Din, relax Din. Din, relax. Kalau kita lari, masalah Din. Jangan lari. Masa tu, tahu apa jadi? Masa tu dengar suara anjing. Oh. Oh. Sebiji bunyi macam sound ni dekat Nuang tu. Bayangkan keadaan gelap kan. Macam tu lah bunyi dia. Korang bayangkan masa tu saya dengan Din berdua je. Tengah tengok benda lah tu. Aku nak korang cuba diam jap. Korang hayati. Betul. Macam mana kalau korang berdua ada kat situ. No. Korang bayangkan ketika itu, okey, korang nak lari pun tak guna. Sebab itu kawasan bukit kan. Kau bayangkan bunyi sini tau. Masa tu dia cakap apa? Pi, apa benda tu Pi? Aduh ni aku tak suka Pi. Dah betul lah kalau kita balik tadi. Dia cakap, ish. Saya kata apa dengan Din? Aku rasa Din, budak perempuan yang hilang diorang ni ke sorok Din. Kau jangan main-main boleh tak Pi? Ya. Kau jangan main-main boleh tak? Ya, aku rasa-rasa. Sebab apa? Betul juga cakap pakcik tadi, perawat tadi. Kalau dia nak hilang pun, dia takkan hilang jauh daripada denai tu tau. Saya pandang muka Din ni. Din sini kan? Kalau ikutkanlah, betul juga cakap pakcik tadi yang perawat tu. Kenapa Sebab dia cakap kalau nak hilang pun, dia tak, kalau dia terkeluar daripada denai pun, dia tak jauh tau. Tapi kau bayangkan dia cakap apa tadi? Dia kata mungkin ada something yang tak betul. Ada something nak jadi. Kau rasa apa Din? Pi, masa ni aku tak boleh fikir Pi. Engkau lah masa ni lah nak suruh aku fikir-fikir benda-benda ni. Memang tak lah Pi. Jomlah kita pergi ke sebelah sana. Sana ramai, sini orang. Let Din. Kita relax sini. Kita pergi sana, kita berjalan. Sambil-sambil nak jalan tu, dia siap apa tau? Dia siap bunyi. Aku cakap, Allahu Akbar. Lepas tu Din, bunyi apa tu? apa benda pula bunyi ni? Oh, tu bunyi. Oh. Sebiji bunyi macam ni, oi. Sebiji bunyi macam ni dalam ni. Lepas tu, saya kata dengan Din, sekarang kelibat tu aku dah nampak, Din. Dia kata, aku pun nampak dah, jom kita pergi. Dah, jom kita pergi kat ranger tu. Bila pergi kat ranger tu, tahu tak bunyi apa? Oh. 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 Cakap bunyi bulu hantu ni, cakap tak boleh jadi ni. So, apa yang kita orang buat? Orang pun pergi dekat ranger tu, dekat tempat berkumpul tu lah kan. Bila sampai tu, kau tahu tak, bila dah sampai kat situ, dengar satu suara yang kuat bunyi don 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 don. Pernah dengar tak bunyi tu? Orang panggil bunyi lutong. Orang kata bunyi lutong. Lutong mengikut daripada arwah Tok Wan saya. Lutong kalau dia memekak waktu malam, dia nampak benda tu tengah berkeliaran. So saya pun fikir, Allahu Akbar. Ini dah start ni. Saya tengok ranger pun sampai pukul 2 lebih kan. Ini dah start lah. Dah start lah benda-benda nak berlaku ni. Sebab apa? Ini dah waktu-waktu dia dah ni. So saya pun fikir-fikir, ya Allah, subhanallah. Masa tu 2012, tak banyak sangat benda yang saya belajar. Yang saya tahu sikit-sikit lah. Nak telefon siapa pun, saya pun tak rapat dengan Pakcik Din tu. Memang yang ada Din je. Okay. Yang ada Din je. Sekejap Sorry lambat sikit sebab saya tengah blog seseorang. So jadi saya tengok sampai dekat tempat budak ramai-ramai tu, kita orang pun tunggu. Sebenarnya bukan tunggu apa, tunggu ranger tu dah naik dah. Okey. Ranger tu dah naik. Saya dengan Din mengambil keputusan untuk lepak dekat tepi sana. Tapi lepak-lepak pun dengan ni kan, dengan budak-budak tu lah. Kita orang lepak dengan siapa tau? Kita orang lepak dengan ni lah, dengan budak perempuan tadi tu. Saya cakap dengan perempuan, awak kat sini je. Tak balik lagi ke? Tak. Jadi apa cerita? Tak, tadi ranger tu kata diorang nak naik, diorang nak cari. Lepas tu diorang cakap orang-orang kampung jangan campur. Diorang suruh tunggu kat bawah ni, bagi pihak berkuasa je yang pergi. Lepas tu Din pun cakap apa, elok jugalah pihak berkuasa dia yang buat benda ni. Tak payahlah kita ni tolong tengok kan. Diorang tahulah ni kerja diorang, tempat diorang tahulah. Okey. Lepas tu sambil-sambil tu Din pula jual minyak. Okey. Jadi Din pula jual minyak. Bila Din jual minyak, dia kata apa tau? Awak okey tak? Awak nak air tak? Kalau nak air saya ambil air. Dia kata tak apa. Saya kata dengan Din, mana datang airnya? Kau tak nampak ada kotak kotak mineral water tu? Saya punya otak terfikir, bila masa lah ada kotak mineral water kat situ banyak-banyak. standard lah. Bila dah ramai-ramai tu mesti lah. Lepas tu saya bergerak ke mana tau, okay. Saya bergerak ke mana tau, saya bergerak pergi jumpa dengan brother facility tu, okay, facilitator tu. Saya cakap apa dengan Din, Din kau lepak sini dulu Din, aku nak jumpa brother tu je lah. Okay, sekarang bagi saya masa 2 minit. Jangan 2 minit je saya minta. Bateri nak habis weh. Okey. Baik. Sekarang saya nak anda semua relax, tenang, tenang, dengar apa saya nak cerita. Saya pergi mendapatkan brother tadi, brother yang turun pergi jumpa ni lah, pergi jumpa orang surau tadi. Saya jumpa, saya perkenalkan nama saya lah. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Saya Sofi bang. Sofi, lepas tu brother tu, ya, saya ada perasan awak kat surau tadi. Ya, biasalah, siapa tak perasan Sofi kan. Orang tu lain daripada lain kan. Dia cakap, okey, kenapa bang? Apa kisah ni bang, apa jadi? Lepas tu, tak apalah, Sofi tu kejap saya nak pergi ambil air. Dia kata tu, dia pun ambil mineral water. Dia ambil 2 untuk saya kau. Dia ambil 2, 1 untuk saya. Baik betul brother tu, Facility lagi, facilitator. Betul dia kata apa, jomlah duduk, saya pun nak berehat ni, penat sangat ni. Okey lah. Apa jadi bang sebenarnya bang? Dia cerita dia macam ni. Tadi masa petang, okey ni dia cerita balik. Dia cerita balik apa yang berlaku tau. Tadi masa petang, kita orang ada buat satu ujian. Bukan ujian lah, diorang kena buat tesis. Diorang kena ambil pemandangan daripada Gunung Nuang ni. Waktu pagi, matahari tengah terbit, waktu kabus banyak. Jadi, kita ada peserta ada 20 orang. Jadi, kita pecah kepada 4. Bila pecah kepada 4, jadi kepulan 1 ni, okey, ini berlaku lepas dah hilang tau. Kepulauan 1 ni saya dimaklumkan oleh daripada tim diorang. Kepulauan 1 ni ada seorang ni mulut dia celupa. Dia kata dia pernah ikut pendaki Malaysia lah. Dia pernah tidur dekat Gunung Jerai, dia pernah naik Gunung Ledang. Kita tak kisah dia pernah naik macam mana pun, kita tak kisah. Okey, kita tak kisah pun. Tapi sekarang ni bila dah dengan apa dengan apa tim-tim artikulasi ni, tim-tim ni tak payahlah nak cerita hebat-hebat sebab apa kita pun tak tahu. Sebab saya ni sebagai ketua rancangan, ketua pendaki untuk aktiviti ni, saya bertanggungjawab ke atas semua ni. Risau juga bang, sebab saya dengar Gunung Nuang ni macam-macam hal. Lepas tu saya pun cakap dengan dia, ya Allah, astagfirullahalazim. Oh, subhanallah. Lepas tu saya pun dekat dengan dia, tak ada apa lah bang, bang mungkin dia tersesat ke apa ke kan, mungkin dia ternampak tersasar ke apa ke kan. Lepas tu brother ni kata apa dengan saya tau. Okey, dengar tau. Brother ni kata apa dengan saya tau. Brother ni cakap, sekarang ni masalahnya yang cakap besar tu bukan budak yang cakap besar tu hilang, budak yang lagi dua orang tu hilang. Lagi berdua tu dia ni lemah semangat. Pada awalnya kalau ikutkan daripada penyertaan, diorang tak ikut. Tapi kawan-kawan diorang paksa tu ikut sebab alang-alang kan satu tim kan, satu dom. Diorang pergi sekali lah. Macam oh ya ke? Tu yang masalah ni sekarang ni kan. Sebab saya dan sebelum masa dilaporkan hilang tu, diorang ada beritahu saya yang kawan dia yang perempuan tu, dia kata yang perempuan yang hilang tu, dia kata dia ada nampak benda pelik-pelik. Lepas tu dia kata dia ada nampak orang panggil dia. Ha, dia ada nampak ada orang panggil dia. Okey. Lepas tu habis tu apa jadi? Ah, itu saya tak tahulah. Saya pun tak borak lagi dengan budak-budak perempuan ni. Sebab masa tengah hilang tu kan, saya ada panggil diorang, orang surau sini ada panggil perawat. Jadi budak perempuan ni cerita dekat perawat tu, dia kata masa sebelum nak hilang tu, yang kawan dia hilang, kawan dia mengadu yang dia ada nampak orang panggil-panggil dia. Lepas tu, oh iya ke bang? Itulah si risau lah. Agak-agak abang macam mana eh? Dia kata dengan saya, agak-agak abang ni macam mana? Jadi saya kata, saya tak tahu bang kan. Ini Gunung Nuang saya tak tahu, saya bukan orang sini. Saya pergi Langat tadi, pergi hantar orang. Lepas tu saya, kan saya semayang. Bila saya semayang tadi, saya dengar lah cerita pasal tu. Saya naik tu, saya tengok. Lepas tu saya pun dekat dengan brother tu, kata entahlah, saya harap-harap dia hilang macam dia hilang berjumpa lah, janganlah sampai dia kena sorok dengan bunian ke. Lepas tu saya kata apa bang fikir sampai situ? Tak adalah, sebab brother tu kata tadi perawat daripada Beranang tu cakap, bukan Kampung Melaka, perawat daripada Kampung Melaka tu cakap, dia bagi tahu dekat Gunung Nuang ni banyak yang dia hilang. Ada yang hilang, lepas tu ada yang apa tu, ada yang bila ada yang hilang, ada yang tak jumpa, ada yang jumpa. Lepas tu ada juga yang jumpa lepas pada 3 hari 4 hari. Ya Allah bang, tak tahulah, saya harap jumpa lah diorang-diorang ni pun semua. Subhanallah, tak tahulah kita orang ni nak menjawab apa dengan parents diorang ni kan. Sebab secara tak langsung boleh membusukkan nama-nama kolej. Okey, korang perasan tak siapa orang yang belajar kat sini? Muhammad Faiz JNT. Aku daripada tadi tengok engkau ni JNT ni. Mana JNT jadi aku blok terus. JNT tu apa? Muhammad Faiz. Kau nak aku blok kau tak? Okay, abaikan lah. Okay. Lepas tu dalam pada masa yang sama, okay, JNT, saya bang, siapa ni? Sekejap, aku nak tengok saya bang ni siapa ni. Aku tengah cerita pasal orang hilang, bukan pasal kurier. Korang ni dah kenapa? Tahu JNT tu, kurier yang kau JNT tu dah kenapa? Aku pun tahu JNT sekarang ni cerita pasal orang hilang, bukan cerita pasal kurier. Kau pergilah masuk post laju punya live. Tok Fan pun Tok Fan juga, janganlah Tok Fan buat perangai. Aku tak minta pun kau jadi Tok Fan. Relax lah, orang tengah cerita. Okay, orang tengah cerita JNT ke, pos laju ke, apa ke, itu kau pergi dekat live pos laju. Kat pos laju ada tengah buat live ni, kau pergi cerita kat sana. Ini cerita pasal orang hilang. Tak kisahlah kau tak fan aku sekali pun kan. Relax lah, kau nak cerita apa? Kau nak cerita pasal kau punya pos laju JNT, kau pergi cerita dengan mak apak kau lah. Apa benda lah. Bukannya toksik yang buat hal. Yang buat hal kau pula. Yang apa, yang top fan aku ni. Aduh, hey. Saya ni membaca komen sebab saya takut nanti tak dengar. Saya takut nanti ada sangkut. Tak dengar-dengar. Tak nak dengar dah keluar. Kau aku blok kau apa pun kau tak dapat. Okey. Lepas tu dalam pada masa yang sama, okey, dalam pada masa yang sama saya kata dengan brother tu, bang tak ada apa lah kot bang, relax abang kan. Kalau nak hilang insya-Allah okey kot kan. Selalunya benda-benda macam ni kita tak payahlah fikir-fikir teruk-teruk sangat bang kan. Aduh. Lepas tu saya kata, lepas tu brother tu pun dekat dengan saya. Cakap, saya dah dengar saya sini. Macam ni bang, selalunya daripada pengalaman abang. Okey, brother ni tanya dengan saya tau. Dia tanya dengan saya, bang, nak tanya lah bang. Okey, tanya. Kalau selalunya kalau orang hilang ni, tak adalah orang hilang ni kejap je, tak ada apa. Mungkin dia terlepas daripada denai ke apa kan. Kan korang ada buat satu tanda kan. Okey, mungkin dia terlepas ke apa. Lepas tu saya kata apa dengan dia tau. Saya kata dengan dia macam ni, apa kata abang pergi cari budak perempuan yang dekat besar tu. Tu lagi senang. Lepas tu brother tu fikir, betul juga kan. So brother tu pergi cari perempuan dekat besar tu. Saya pun tunggulah. Saya tunggu. Lala sekali. Okey, lala sekali perempuan tu datang. Perempuan tu kata, saya tengok muka perempuan tu bertahan kat boy je, tapi kerek kan. Dia lepas tu, Assalamualaikum dik. Assalamualaikum. Apa cerita tadi Cerita apa bang? Tak adalah, cerita kawan awak hilang. Oh, hilang tu saya tak tahulah bang. Dia boleh hilang, mana kita tahu. Patutnya dia kena ikut kumpulan. Dia tu tiba-tiba pergi pencong tempat lain. Pencong tempat lain? Kau nampak ke dia pencong? Ya, masa kita orang tengah naik tu, dia pergi ke arah tempat lain. Saya panggil-panggil dia, tapi dia buat tak tahu je. Biar betul. Ya bang, sumpah wallahi. Saya panggil dia, lepas tu dia buat tak tahu je. Lepas tu saya pandang muka brother tu. Saya kata apa dengan dia? Bang, aku rasa budak perempuan yang hilang ni mesti dia ternampak sesuatu. Itulah aku pun rasa macam tu. Lepas tu saya pun tak apalah bang, saya pergi bawah dulu lah. Masa saya pergi bawah tu, okey, pergi bawah tu saya pergi jumpa dengan Din. Saya tengok Din, wah, galak jual minyak. Budak perempuan yang takut tu siap gelak-gelak lagi. Ha, abang ni lucu lah apa semua. Saya cakap, wah, kejap ni kau punya penakut. Dah settle lah kan. Saya cakap dengan Din, apa cerita Din? Ada apa pi, diorang okey apa semua. Aku bagi semangat kat diorang apa semua. Bagus Din. Din, kawan diorang ni mengikut daripada cerita budak perempuan yang cakap besar tu, dia ada pergi tempat lain tau. Kau betul pi? Kau cuba tanya perempuan ni. Lepas tu cakap, Fira, nak tanya dengan kau lah. Dia, apa tadi masa kawan kau hilang tu, kawan kau ada pergi tempat lain ke? Kawan kita orang ada pergi tempat lain. Kita orang panggil. Saya panggil dia, tapi dia datang. Dia dengan kawan saya berdua, dia pergi tempat tu. Lepas tu, saya ingatkan dia orang mungkin nak pergi kencing. Tapi, masa saya cakap dengan tim saya, tunggu. Masa tunggu lama tu, yang kita orang suspect dia hilang. La hawla quwwata illa billahil azim. Maknanya dia kena colik lah ni. Colik dengan siapa bang? Tak ada apalah, maknanya dia tersalah jalan lah tu. Aduh bang, macam mana lah kawan saya ni bang. Okey, korang nak tahu tak? Okey, korang tahu tak, bila dia cerita macam tu, sekali lagi Din, Dia siku saya sini. Pi Kak, apa Din? Pin, kau punya kasyaf buka tak? Dah tutup dah, kenapa? Kau buka balik Pin, kau buka balik. Din, ini barang bukan nak buka tutup lah Din. Kenapa kau ni Din? Buka lah, buka je, buka. Okey, bila buka tu, okey, nak tahu tak apa jadi sekarang? Bila buka, nampak satu lembaga yang besar yang panggil tu, yang Allahu Akbar, yang Din terkencing masa dekat langat tu. Ingat tak? Ingat kan? Okey, masa tu saya dapat, ya Allah Akbar, Din, ini bukan makhluk tadi ke Din? Ya, pi, kau cuba tengok doktor. Ya Allah, seramnya berumah saya. Allah Akbar. Kenapa pi? Kau cuba tengok sana pi. Kau tak nampak ke lembaga tu dengan siapa pi? Saya tengok lembaga tu, saya perhati lama-lama, okey. Saya tengok, okey. Saya cakap apa tau? Saya kata dengan Din, Din, kau cuba perhati Dato' Din. Lembaga ni, dia pegang budak ni Din. Dia cakap, itu lah, aku rasa perempuan ni hilang ni kot. Lepas tu bila dengar tu, dengar apa tau? Bunyi bunyi salakan anjing. Nampak? Bunyi dia macam ni lah. Bunyi dia macam ni lah. Nak buat sebiji tak boleh. Macam ni lah bunyi dia. Saya kata apa dengan Din? Tak apa Din, mesti ada petunjuk budak yang hilang ni. Okey, mesti ada petunjuk. Lepas tu bila diam kejap, saya cakap dengan Din, Din, kau okey tak Din? Pi, aku tak tahulah. Aku rasa macam aku nak balik lah, Pi. Tengok jam, Jalan dah pukul 2.30. Sudah. Lepas tu Ranger turun 6 orang. Bila Ranger turun 6 orang, jumpa perempuan seorang je jumpa. Yang lagi seorang tak jumpa. Tapi perempuan tu jumpa dalam keadaan lemah, dalam keadaan muka dia pucat. Dia kata dia nak balik, dia takut, dia kata nampak hantu lah, macam-macam. Aku nak balik, macam-macam dia cakap. Okey, macam-macam dia sebut. Sampaikan orang kata apa, sampaikan apa, dia perempuan tu sampai dia bercakap mata hitam dia kat atas tau. Macam ni lah. Aku nak balik. Aku dah nak duduk sini. Kau bayangkan, yang awak yang tengok ni pun dah seram. Macam mana kalau Allah Akbar. So saya cakap dengan Din, ini lain ni, budak ni kena asuk ni. Kebetulan pula siapa nama tu, si bomoh yang daripada kampung Melaka tu, dia pun buatlah air tawar. Lepas dah buat air tawar, perempuan yang dah jumpa tu terus pergi hantar klinik, hantar hospital lah, mungkin lah pada saya hantar hospital lah kot. Lepas tu apa, ada briefing lagi sekali. Briefing dia kata, okey, saya dengar diorang nak pecah kumpulan. Okey, diorang nak pecahkan kumpulan, diorang nak cari belah sana pula. Lepas tu okey, Din cakap apa dah? Okey, Din cakap apa dah? Dia angkat tangan. Lepas tu siapa nama tu, si ranger tu, ada apa masalah dengan kamu tu? Tuan, saya nak jumpa tuan, boleh tak? Din tiba-tiba macam berani kan. Okey, boleh. Din pun pergi dah jumpa siapa nama tu, pegawai ranger tu. Bila dia jumpa tu dia kata apa? Saya kat sebelah Din. Yang jumpa tu seorang je. Okey. Dia kata macam ni, Tuan, tadi tuan, saya nampak salah seorang daripada dorang ni ada kat belah sana bang. Dekat sana. Maksud awak, tadi saya nampak dia dengan satu makhluk. Kita orang pun tak tahulah, wallahualam lah. Saya nampak dia dengan satu makhluk. Makhluk tu dia pegang perempuan tu kat belah sana. Wallahualam tuan, saya hanya nampak je. Selebihnya saya tak tahu. Saya pijak kaki Din. Saya memang pijak kaki Din lah. Dia macam dia sakit kan. Lepas tu pasti ya, saya nampak dia kat sana tadi dengan satu lembaga, tapi saya tak tahu siapa benda tu. Saya memang tak tahu. Bila ranger tu ni pergi depan, jumpa dengan tim dia, diorang pergi sana. Saya kata apa dengan Din? Din, yang kau pergi cakap macam tu buat apa Din? Kenapa pergi? Din, jangan cakap macam tu Din. Kalau kau nampak dengan lembaga-lembaga yang kau tahu Din, entah-entah bukan, entah-entah dia, Ping, kau sendiri nampak benda tu. Ni aku malah dengan kau Ping, kau kata kau nak tolong. Tengok sekarang bila dah nampak, kau cakap macam ni pula. Bukan. Yang kita nampak memang satu lembaga dengan perempuan tu. Okey, dengar. Betul tak apa yang saya cakap? Okey? Dengar. Saya kata dengan Din macam ni. Din, memang betul apa kita nampak lembaga tu dengan perempuan. Tapi kau yakin ke perempuan tu? Kau kenal ke perempuan yang hilang tu? Lah Pi, aku tak pernah nampak perempuan yang hilang tu. Bila kau tak nampak, kau tengok entah-entah orang lain. Oh, tiba-tiba gelap. Ya Allah, subhanallah. Ya Allah, tiba-tiba gelap. Subhanallah. Tiba-tiba gelap, nampak benda lain. Ya Allah, apa hal tiba-tiba gelap ni? Subhanallah. Lepas tu saya kata dengan subhanallah. Jangan. Lepas tu saya dekat dengan Din. Okey. Din, kau fikir dengan akal kau Din. Yang kita nampak tu, betul kita nampak lembaga tu dengan perempuan tu. Sekarang persoalannya Din, betul ke perempuan tu yang hilang? Kau kenal tak perempuan tu? Kali Din. Lah Pi. Aduh, macam mana lah? Kau ingat Din, kalau tiba-tiba jadi apa-apa kat ranger-ranger tu, apa jadi? Entah-entah gaung ke apa ke? Kau kena ingat Din, benda-benda macam ni. Alamak, habis macam mana Pi? Macam mana apa, diorang dah pergi lah. Takkan kau nak panggil balik, nanti kan diorang ada kau penipu. Cakap, aduh, habis macam mana lah? Cakap, habis macam mana Dan, Din, dia macam mana apa pun tak boleh cakap apa Din. Okay, dia macam mana pun tak cakap apa. Kau kena diam je Din. Sebab tu Din, aku cakap dengan kau, aku nak pergi tengok je. Aku tak mau tolong apa-apa. Aku nak pergi tengok je benda ni, apa jadi. Sebab dalam masa sama, aku boleh belajar tau, macam mana kalau orang hilang lautan. Kau kena ingat Din, dia ada dua. Satu orang kena sorok, satu lagi orang ni kena mungkin dia hilang lautan. Sekarang ni kita nak tengok macam mana orang ranger-ranger ni mencari orang sesat dalam hutan tanpa menggunakan bomoh. Kau faham tak Din? Faham. Jadi ini ya cerita dia Din. Aku nak tengok, sebab tu aku beria sangat nak datang. Kau cuba fikir balik Din. Tadi kau cakap aku dengan kau memang nampak Din, lembaga tu memang kita nampak jelas dengan perempuan. Tapi pasti tak perempuan tu yang hilang, kau pun tak kenal, aku pun tak kenal. Habis macam mana pergi, aku tak tahu. Kita tunggu je lah. Okey, sambil tunggu, saya dengan Din ni jadi diam tau. Okey, saya jadi diam 2 jam lebih. Saya dengan Din diam. Dia tak bercakap. Tengok jam pun dekat-dekat nak pukul 3, pukul 4 kan. Diam je, sampai tak berkata apa lah. Sampai tak cakap apa lah, diam, tak cakap apa. Diam sebab rasanya kita orang ni dah bagi maklumat yang salah. Diam. Alhamdulillah, nak tahu jadi apa. Budak-budak silat yang kan saya kan ada tiga perawat. Satu daripada Kampung Melaka, satu daripada Beranang, satu daripada perguruan silat tu kan. Dia ni jumpa perempuan tu kat mana tau? Dekat atas. Dekat mana? Atas, dekat puncak Gunung Nuang. Padahal kita orang tunjuk tadi dekat ranger tu belah sana. Nampak tak jauh bezanya? Lepas tu bila budak-budak silat tu buat turun, dengan didukung perempuan turun, meleleh-leleh air liur apa semua. Din. Sebab bila turun, "Weh, kami dah jumpa. Bila turun, kita orang tengok, perempuan ni. Apa yang kita orang tengok perempuan ni, okey, perempuan yang kita tengok ni, jauh berbeza daripada perempuan yang kita nampak tu. Jauh beza daripada perempuan yang kita nampak tu. Lepas tu, jumpa kat mana bang? Kita orang jumpa kat puncak Nuang. Puncak. Cakap, "Oh, iya ke? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Yang penting sihat." Tapi dia tak sedarkan diri ni. Yang ranger-ranger tu tengah pergi cari tu. Kawan-kawan dia, facilitator dia semua datang kan. Okey, lepas tu macam mana? Kebetulan polis memang ada kat situ kan. Diorang angkat perempuan tu, diorang terus bawa pergi klinik. Lepas tu adalah, okey, lelaki tu, kenapa? Gelap ke? Tak kan? Okey, lelaki tu pun, apa pasal gelap ke? Sangkut-sangkut ke? Tak kan? Sangkut tak sangkut kan? Saya punya live okey je. Okey, ngam. Lepas tu bila dah okey tu, saya kata apa dengan Din. "Kan aku cakap dengan kau Din, kau nampak tak budak-budak silat tu buat turun apa ni? Budak perempuan tu sama tak yang kita nampak tadi tu?" "Tak sama pi." Sebab tu aku cakap dengan kau, diam-diam. Aku pijak kaki kau tu tadi tu sebab apa sign lah. Aku bagi tahu. Alamak, habis sebab salah aku ni. Habis sebab salah apa kita belah kan, dia orang kata kita pula yang buat kerja. Lepas tu habis macam mana pi? Macam mana apa dalam keadaan sekarang ni Din? Dah tak boleh buat apa Din. Diorang dah ke dalam. Lepas tu salah seorang daripada tim yang ranger kan, adalah orang-orang biasa kan. Dia pakai walkie-talkie. Kurang daripada 20 minit yang 6 daripada ranger ni pun turun. Okey, bila turun dia usam kedem ke ketat. Sebab apa? Jumpa dekat puncak. Macam mana pula engkau cakap ada kat depan tu? Okey. Okey, kau fikir balik. Lepas tu ketua ranger tu pun dia bagi announce dia macam ni. Okey, assalamualaikum semua. Okey, saya daripada ni apa semua ranger ni dia beritahu lah kan. Okey, alhamdulillah kawan-kawan saudara kawan-kawan anda semua kita dah jumpa. Terima kasih juga daripada orang-orang kampung dan juga pengamal-pengamal perubatan alternatif daripada perguruan silat apa yang dapat berjumpa dekat puncak Gunung Nuang tadi tu. Alhamdulillah, terima kasih atas bantuan anda semua. Jadi kalau tak ada apa-apa, kita bersurai mohon kepada ketua pelajar-pelajar, sebaiknya anda semua pergi ke Dewan Pekan Batu 18 berehat di sana, dan besok pagi kalian boleh semua boleh balik. Okay. Yang dua orang tu kita akan hantar ke Hospital Kajang untuk bagi rawatan susulan ke apa, mungkin diorang terjatuh ke, takut ada kecederaan. Sekiranya ada apa-apa, sila maklumkan kepada kami. Okay. Yang tu saya dengar lah. Okay. Yang tu saya punya dengar lah. Waktu diorang pun semua gerak, orang kampung pun semua balik. Bila dah balik ni apa semua. Okey, ini cerita pasal nak balik pula ni. Nak balik. Bila nak balik tu, okey. Dengar baik-baik eh. Saya nak anda dengar baik-baik. Ini satu perkara yang tak boleh saya lupakan sehingga hari ini. Bila ranger tu kata dah boleh pulang, okey. So apa kata? Baliklah. Semua dah baliklah. Jadi saya tengok grup-grup pelajar-pelajar tu tengah fikir barang. Kita orang sempatlah ucapkan selamat tinggal kepada Fira apa semua. Yang bestnya, Din sempat ambil nombor telefon si Fira ni. Korang jangan keluar lagi eh. Ada lagi cerita ni. Okey, ada dua cerita lagi. Okey, sabar. Dah settle kan? Diorang packing. Lepas tu yang dia punya ketua facilitator dia pun dah bagi tahu diorang akan pergi ke Dewan Pekan Batu 18 untuk berehat kat sana. Mungkin pagi esok diorang akan balik ke dekan diorang lah, apa semua lah. Dekan pula diorang akan balik kolej diorang lah. Okey. Okey. Lepas dah settle orang kampung pun okey. Lepas dah settle tu, orang kampung pun dah balik lah kan. Dah nak balik bersurai kan. Kita orang pun balik. Kita orang pun turun lah daripada Gunung Nuang tu kan. Turun. Bila saya sampai bawah, Din cakap apa? Saya katakan, Din cakap kat saya, "Pi, jom gerak. Jom lah. Hai. Nak gerak ni apa? Masuklah kereta." Dia kata, "Oh ya, lupa. Kan dia singgah dengan Din. Din, kunci kereta aku mana?" Lepas tu dia dekat, kunci kereta engkau dekat engkau lah. Din, kunci kereta ada dekat engkau. Engkau yang pegang kunci kereta aku sebab engkau nak salin seluar tadi." Lepas tu dia dekat, lah, kunci kereta kau mana? Kau jangan kunci kereta aku mana? Kat engkau tau. Orang ni dah semakin kurang tau. Kita orang ni pula dan nak gerak tak boleh gerak. Kunci kereta tak ada. Cakap dengan Din, kunci kereta mana?" Kejap. "Tadi aku tukar seluar. Aku pakai seluar Melayu. Lepas tu aku pergi dekat engkau. Aku lock. Okey, kau lock. Mana kunci tu?" Kunci. "Aduh mak, kunci kat aku lah. Habis tu mana kunci tu?" "Din, kau jangan cakap dengan aku kunci tu hilang eh. Ini kalau hilang ni, kalau kita nak menapak jauh tau. Ini tak ada chalet tau. Ni rumah orang kampung tau. Tak ada ni. Aku tak mau tinggal hutan ni. Anjing ada kat sini. Pi, aku rasa tinggal kat atas tapi. Sudah. Atas mana? Tadi kan kita naik. Kan kita lepak dengan Fira. Okey. Masa aku lepak dengan Fira, masa tu kau pergi jumpa siapa yang berada yang kau jumpa tu. Aku lepak dengan Fira. Masa tu, kunci tu aku selit dekat aku punya seluar. Okey, lepas tu, aku ingat sampai situ je. Aku rasa kunci mesti ada kat atas. Din, kau jangan buat kelakar boleh tak, Din? Ini cerita mengarut, Din. Tak budak perempuan tu hilang, kita yang hilang nanti, Din." "Pi, aduh, macam mana, Pi? Macam mana apa ni? Nak tak nak kena pergi cari ya. Weh, kunci weh. Kita nak balik ni apa?" "Aduh, Pi, orang kampung mana?" Orang kampung dah balik lah. Kan diorang dah gerak tadi. Lepas tu, alamak, takkan kita nak naik. Kita naik lah. Habis kau nak naik macam mana? Cari, kau ingat nak kat mana kau jumpa, kau lepak dengan Kak Fira, dengan Fira ni? Aku ingat. Okey, jom kita pergi cari. Cakap, Pi, serius lah kita dua. Habis tu, tadi dengan benda tu kita nampak. Aduh Pi, aku sorry Pi, aku minta maaf banyak-banyak. Aku dah tinggal. Dah, sekarang ni bukan masa aku nak salahkan kau, nak salahkan aku. Sekarang ni kunci, kita pergi balik, kita pergi ambil kunci tu. Bukan jauh pun, tak sampai 100 meter dah pun, 50 meter pun tak sampai. Lepas tu dia kata, memang tak sampai, tapi aduh, tadi kita dalam, aduh mak, aku tak boleh Pi, aduh. Saya kata dengan dia, Din, kau ni cuai lah Din. Kunci kereta Din, ini benda yang mengarut Din. Habis macam mana Pi? Nak kena pergi atas lah, pergi ambil. Kau dah tak ambil, nak balik ni apa? Sekarang kau buat apa? Masa panjang lagi, kau takkan nak tidur sini Din. Kalau kita nak tidur sini pun, sekurang-kurangnya kita tidur dalam kereta. Bukan tidur, kau tak nampak keliling kita ni sunyi lah Din. Aduh mak, aduh, macam mana macam mana apa? Nak tak nak kena pergi lah. Okey, sahabat-sahabat, Allah tu maha adil, dia maha kaya, dia maha membantu. Niat kita nak turun sana pun nak bantu juga sebenarnya. Datang pakcik yang bawa petai tu, pasal tak ada pakcik? Dia bukan pasal pakcik tu bawa petai, tak. Orang sana kan suka ambil petai, ambil pakis-pakis kan. Kita orang tu nampak tu pakcik tu. Bila kita nampak pakcik tu lalu, kita orang panggil pakcik, panggil. Kalau pakcik tu datang, kau buat apa sini? Pukul berapa? Apa buat sini? Tempat sini bukan tempat duduk. Tengah borak dengan pakcik. Alhamdulillah lah Alhamdulillah kan. Alhamdulillah. Apa nama tu, perasan tak? Sekarang saya ada kata ada dua perawat, ada tiga perawat. Satu perawat daripada Kampung Melaka, satu perawat daripada Beranang, satu pergi perawat daripada daripada perguruan silat tu lah. Okey. Jadi, okey, bila yang perguruan silat tu dah pergi ke tempat, dah pergi bawa perempuan tu pergi klinik. Okey, yang perguruan daripada Bukit Melaka tu saya tak tahu dia pergi mana. Kampung Melaka tu dah pergi mana. Jadi yang tinggal tu kita nampak ada lebih kurang dekat 3 orang tengah turun itu daripada daripada perawat daripada Beranang. Dia tu, ini perawat tadi ni. Dia cakap perawat tadi. Yalah perawat tadi. Okey, lepas tu dia cakap apa tau? Assalamualaikum pakcik. Salam. Allahu Akbar pakcik. Alhamdulillah. Pakcik baru nak balik. Tadi kat atas tu rehat-rehat kejap. Apa semua ni kan. Dia tengok tak ada siapa kat atas tu. Ni sekarang ni nak turun dah ni. Okey. Lepas tu okey pakcik nak minta tolong sikit pakcik. Kenapa? Macam ni pakcik. Okey, dengar boleh-boleh Dengar molek-molek. Okey, dengar molek-molek. Pakcik nak tanya, minta tolong boleh tak pakcik? Tolong apa? Kita orang tertinggal kunci kereta kat atas. Lepas tu nak minta tolong teman ke lah kat atas ni. Seram juga kita orang nak naik dengan berlaku ni. Kita orang minta tolong pakcik petai ni, pakcik yang buat petai ni pula dia nak hantar petai. Masa saya tunjuk pakcik yang nak buat petai tu, perawat tu kata apa tau? Pakcik petai yang mana? Din, pakcik petai ni mana? Mana ada pakcik petai Pi? Kau tadi kan kita borak dengan pakcik petai. Mana ada? Allahu Akbar. Saya kata, ya Allah, jadi hal lain pula lah ni. Saya tarik nafas panjang, saya lepas. Aduh, ini dah lain cerita dah ni. Pakcik tolong saya boleh pakcik? Kunci kita orang kat atas, minta tolong teman kan lah kan. Lepas tu pakcik tu ada, tak apalah kalau macam tu kita pergilah cari kat atas tu. Ingat tak kat mana? Tak tahulah Din kau ingat kan kat mana kan? Kat atas lah, kita pergi kat atas. Masa saya naik, okey, pakcik tiga orang tu kan, dia tiga orang kan, dia dengan anak buah dia dua orang. Okey, Lepas tu apa nama, okey, sebenarnya saya sendiri pun dengar orang ketuk pintu, tapi dia diam lah, saya malas tegur. Okey, lepas tu saya cakap dengan pakcik tu. Pakcik tu depan, saya borak dengan Din. Din, tadi bukan kita borak dengan ni ke? Dengan siapa nama tu? Dengan pakcik petai tu ke? Lepas tu dia kata, Pi, bila pula kau borak dengan pakcik petai? Kan tadi ada pakcik petai tu turun, aku panggil-panggil dia. Mana ada? Kau tak buat macam tu pun. Kau duk bebel dengan aku pasal kunci je. Aduh, ini aku jam ni. Aduh, Allah man. Jaga astaghfirullahalazim. Alazila ilaha illa wal khayyu khayyu wa atubu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. So lepas tu kita pun naik dengan si pakcik tu. Kita naik pakcik tu, Din, kat mana Din? Din pun carilah, cari. Lala-lali jumpa kunci tu dekat dengan air mineral water yang mungkin si Fira tu minum ke apa kan. Dia kan mineral water kan, mineral water. Kunci tu kan ada lubang kan, yang kita duk simpan kan. Duduk kat dalam tu lah, macam tu. Cakap, oh ada, alhamdulillah. Lepas tu pakcik tu apa tau, korang lain kali jangan cuai. Okey, jangan cuai. So apa-apa pun ingat sebelum nak balik, tengok dulu apa yang tertinggal apa semua okay. Jadi saya cakap, okey, minta maaf pakcik, musangkan pakcik je apa semua kan. So alhamdulillah pakcik tu pun hantar kami. Okey, hantar kami sampai ke bawah. Bila ke bawah, saya start kereta, kita pun balik. Okey, kita orang pun balik lah. Okey, balik. Alhamdulillah. Dalam perjalanan nak balik tu, macam-macam si borak dengan Din. Ni on the way nak balik ni, nak balik Ceras. Okey, nak balik Ceras, cakap dengan Din. Cakap, Din, kau tahu tak Din, kenapa aku beria sangat nak pergi Gunung Nuang tadi Din? Pi, aku dah ngantuk Pi. Besok lah cerita, nanti dulu. Besok-besok lah. Ini hari lah. Kenapa? Sebenarnya Din, aku memang tergerak hati sangat aku nak pergi Gunung Nuang tu. Lepas aku jumpa brother yang cakap budak-budak dia hilang tu. Okey, apa kena-mengena dengan brother tu? Tak ada kena-mengena apa-apa pun Din. Cuma Din, aku sebenarnya niat aku tu bukanlah nak membantu, tapi aku nak tengok situasi macam mana orang hilang. Aku selalu dengar orang hilang dalam hutan, tapi aku belum pernah tengok orang hilang dalam hutan depan mata aku. Jadi ini sebenarnya pengalaman aku lah, experience aku kali pertama aku tengok orang hilang dalam hutan. So Din, lepas-lepas ni kalau ada orang hilang dalam hutan, kita dah tahu dah nak buat apa. Tak payah tunjuk pandai, kita panggil ranger je turun. Sebab diorang ni lebih expert daripada kita. Memang betul Din, kadang-kadang bila kita fikir secara logik. Okey, korang dengar, betul tak apa yang aku cakap ni? Korang dengar, kau fikir Din, walaupun ada gangguan-gangguan daripada makhluk halus, kau tahu tak, ranger-ranger ni pun tak bodoh tau. Diorang pun belajar tau benda-benda ni semua dalam hutan Din. Tambah-tambah lagi Din, kau tahu tak Din, hutan ni Din, hutan lah, tak kisahlah hutan simpan ke, hutan nanas ke apa ke, ni tempat-tempat diorang tau, bukan tempat kita. Aku tahu Pi. Jadi bila tempat-tempat diorang, kita tak boleh nak buat suka hati. Macam aku pergi rumah kau, kalau aku pergi rumah kau tiba-tiba aku bising, tiba-tiba aku buka radio kau kuat apa semua, kau marah tak? Of course lah aku marah, sebab aku tuan rumah. Begitu juga dengan hutan ni, sebab setiap tempat dia ada penghuni dia. Lagi satu, aku suspect diorang ni naik begitu aja, tak ada baca doa ke apa. Mungkin diorang baca doa ala kadar je. Sebab masa aku pergi naik tu, masa aku pergi tengok dekat padang tu, aku tak nampak sedikit pun pendinding daripada grup-grup diorang ni buat. Maksudnya tak ada pendinding tau. Diorang ni main naik je. Ada yang period, ada yang ni. Oh ya ke Pi? Ya, sebab kau dengar tak Fira cakap apa tadi? Fira cakap kawan dia tu yang hilang tu mungkin dia nak pergi kencing ke ataupun nak pergi buang pet. Aku perasan pet, bila dia sebut pasal pet mesti period tau Din. Betul lah juga tu Pi. Betul lah juga. Tapi sekarang kau ingat tak yang kita jumpa satu lembaga dengan perempuan tu? Perempuan tu siapa sebenarnya? Misteri tak Din? Ya Pi. Kau cuba fikir balik. Saya ada satu soalan untuk anda semua. Kita nampak satu lembaga tu dengan perempuan tu. Sekarang ni, dua orang perempuan yang hilang tu dah jumpa. Tapi perempuan yang kita nampak dengan lembaga tu, siapa perempuan tu? Sebab kau, ya Allah, seramnya bulu roma aku bercakap cerita benda ni. Bayangkan sebab mengikut daripada cerita orang-orang sana, ada yang hilang tak jumpa tau. Kebarangkalian perempuan yang kita orang nampak tu, adakah perempuan yang hilang? Adakah perempuan yang hilang? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adakah perempuan yang hilang sebelum-sebelum ni? Okey. Korang fikir ya. Korang fikir balik-balik. Hari yang kita nampak, saya cakap dengan Din, yang kita nampak lembaga dengan perempuan tu, adakah perempuan tu perempuan yang hilang sebelum-sebelum ni? Sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, jangan komen apa-apa, diam-diam je. Ada dua pertanyaan. Siapa perempuan yang hilang tu? Maaf, siapa perempuan yang kita mau jumpa dengan lembaga tu? Dan yang kedua, siapa pula pakcik petai yang kita mau jumpa tadi? Adakah dua orang yang kita nampak ni yang hilang sebelum-sebelum ni, atau macam mana? Diam. Cuba pandang sekeliling, kiri dan kanan. Korang ada rasa tak kehadiran dia? Pernah dengar tak cerita budak sekolah dulu? Pernah dengar tak cerita budak sekolah dulu yang pernah diorang buat satu cerita? Cerita tu dah ke belum? Pernah dengar tak YouTube? Cerita dah ke belum? Cuba korang bayangkan. Cuba rasa sekeliling kita. Korang ada rasa tak? Korang ada rasa tak kehadiran diorang? Korang memang tak pernah rasa. Sebab kalau korang duduk seorang, korang akan rasa kehadiran dia. Tapi kalau korang duduk 2-3 orang, korang tak rasa kehadiran dia. Sebab itulah aku cakap, sebab itulah saya cakap, kau tak habis-habis dengan JNT lagi nak aku blok. Sebab itulah saya cakap, saya pernah cakap, tim paranormal yang mencari hantu, diorang takkan jumpa hantu. Kalau jumpa pun nasib. Sebab apa? Sebab diorang ni ramai. Cuba kalau korang pergi sorang-sorang, korang cuba tengok. Yang kedua, memang ada orang buat live pergi tengok hantu. Tapi pada saya, dia bukan pergi sorang. Sebab apa? Bila dia buat live, berapa ramai yang nak tengok live dia. Betul tak? Cuba kalau korang sorang-sorang fikir. Cuba tarik nafas, pandang kiri kanan. Dalam keadaan kurang, dalam keadaan sunyi je, cuba rasa, ada tak terasa kehadiran dia? Tak payah sibuk-sibuk cari hantu. Tak payah. Kenapa nak cari hantu? Sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia. Kenapa kita nak kena pergi cari dia? Okey. Tapi kalau anda nak pergi mencari dia untuk nak belajar sesuatu, silakan. Saya tak kata pun pencari hantu ni buat kerja tak betul. Saya cuma cakap, kenapa kita nak pergi cari dia? Sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia. Kenapa kita sibuk nak pergi cari dia? Itu yang pertama. Yang kedua, kita jangan cabar diorang. Sebab apa? Diorang tak pernah takut pun dengan kita. Baik buka mata, cari benda makan. Untuk merungkai perkara-perkara yang misteri. Untuk merungkai perkara-perkara misteri, semuanya dah ada dalam Al-Quran. Yalah, mungkin itu hiburan malam. Biarkan mereka. Doakan keselamatan mereka je. Mereka ni menghiburkan anda semua. Okey. Jadi kami pun dah sampai ke rumah. Bila sampai ke rumah, Din tak nak balik. Din tak balik. Dia kata, "Pi, aku ingat aku dah nak balik lah, Pi." "Kenapa, Din?" "Aku tidur rumah kau lah. Besok pagi aku balik." "Kau tinggal lah, kenapa?" "Tak lah, aku rasa tu kuat demam lah. Seram sejuk pula aku dibuatnya." "Tak ada apa, Din. Kau dah bawa ni." Nak dijadikan cerita, bila kita orang sampai kat rumah, kita orang pun tidur lah. Saya dengan Din pun tidur. Bila kita orang tidur, keesokannya bila kita orang bangun, saya dengan Din demam berdua. Sahabat-sahabat yang saya hormati, keesokannya saya dengan Din demam. Masing-masing badan sejuk, panas. Hari berganti dengan hari. Lepas pada 5 hari tersebut, Din ada call saya. Assalamualaikum. Salam. Pi. Ha. Kau kat mana? Aku kat rumah. Kau macam mana, Din? Dah sihat ke? Aku dah okey sikit lah. Aduh, gila lah pergi Pongsun tu, apa, pergi Gunung Nuang tu. Kalau aku fikir balik, dah tentu kita tak ada apa. Lepas tu saya kata apa dengan Din? Tak ada apa, Din, kan? Ini semuanya okey. Yang aku respect, apa yang aku nak sangat sebenarnya bukan apa. Aku nak sangat tengok apa benda yang berlaku malam tu. Tapi tak apa, Din, aku pun dah sihat. Aku pun dah okey. Kenapa, Din? Ada orang meninggal ke? Tak ada. Lepas tu, habis tu kau call aku ni kenapa? Weh, aku nak cerita dengan kau ni. Kau ingat tak perempuan nama Fira tu? Cakap, perempuan nama Fira? Ah, okey, okey. Kau ingat tak perempuan nama Fira tu? Saya nak dengar jawapan anda. Ingat tak? Kau ingat tak perempuan bernama Fira tu? Ingat. Okey, siapa lagi yang ingat? Takkan 2 orang dia ingat. 833 mata, takkan 2-3 orang dia ingat. Okey, Din kan ada ambil nama telefon Fira kan? Betul tak? Untuk pengetahuan anda, okey, Din dengan Fira ni jadi kawan sehingga sekarang. Tapi tak apa, Fira pun dah kahwin dah. Okey. Tahu tak apa jadi hari tu? Dia dekat dengan saya macam ni. Pi, kau ingat tak perempuan nama Fira tu? Ah, oh, Fira mana? Alah, Fira yang kita jumpa kat atas Gunung Nuang tu. Ah, ya, kenapa? Okey. Ni macam ni. Aku boleh lepas borak dengan dia dalam telefon. Wah, jadi engkau dengan dia? Jadi apa? Tak ada apa pun. Dia belajar kat mana? Dia belajar dekat satu college. Diorang sebenarnya, Pi, okey, cerita dia macam ni, Pi. Okey, macam mana cerita dia? Ni saya tengah borak dengan dia ni. Cerita dia macam ni, Pi. Diorang ni sebenarnya, diorang ni kena ambil 3 pemandangan. Pemandangan pertama, pemandangan matahari dengan naik. Pemandangan kedua, pemandangan kabus. Pemandangan ketiga, pemandangan di mana diorang masa naik waktu senja, diorang kena ambil waktu matahari tengah terbenam. Aku cakap, oh ya ke? Okey, jadi sekarang ni diorang hanya dapat ambil gambar matahari terbenam je. Kat apa, matahari terbit apa semua tak dapat sebab diorang tak sampai atas. Okey. Cerita dia macam ni, Pi. Kau perasan tak? Kau tahu tak masa yang kawan dia hilang tu? Okey, kan dah jumpa kan? Ah, betul-betul dah jumpa. Lepas tu kan diorang kena buat pergi hospital kan? Ah, okey, betul. Kau tahu, Pi, kawan-kawan dia cerita apa, Pi? Cerita apa? Kawan-kawan dia cakap masa dia dekat atas, dia kata apa tau? Dia kata apa eh? Dia cakap dia ikut satu rombongan, dia ikut satu tim lain sebab tim lain panggil dia. Lepas tu, aku tak faham cerita ni. Sebenarnya aku pun tak faham, Pi. Tapi bila aku tanya balik dengan si Fira ni, Fira cakap dengan aku, kawan dia masa lepas 2 hari dekat Hospital Kajang, bila balik dekat college, kawan dia cerita. Kawan dia cakap masa diorang tengah mendaki, masa diorang tengah hiking tu, diorang ada tim lain tu, tim 3 ke tim 4 tengah panggil diorang minta tolong. Jadi diorang ni pergilah berdua. Bila berdua pergi sampai kat tempat tu, tim yang panggil diorang ni hilang. Maksud kau? Maksudnya sekarang ni diorang ni kena panggil dengan satu tim lain. Rupa-rupanya tim tu bukan tim, rupanya tu bunian. Allahu Akbar. Macam mana pula diorang tahu tu bunian? Itu aku tak tahulah. Diorang cerita. Kalau diorang tipu aku tipu kau lah, Pi. Okey. Lepas tu, Pi, kalau kau nak tahu, Pi, dekat sana Diorang cakap diorang ada nampak satu air terjun. Dekat air terjun tu diorang nampak banyak puteri tengah mandi. Diorang ni pun join mandi sekali. Cakap Allahu Akbar. Lepas tu masa yang diorang tengah mandi ni lah diorang pingsan. Diorang tak tahu diorang kat mana. Lepas tu ya, habis yang kata seorang lagi jumpa dekat puncak tu, itu aku memang tak tahu Pi. Aku dengar cerita macam tu je cerita dia. Okey, ada satu lagi cerita yang lagi best Pi. Kalau kau nak tahu apa benda, kau dengar tak cerita Fira kata apa? Ada seorang budak perempuan ni duk cerita buat apa nama tu, duk cerita lah dia ni pergi naik Gunung Datuk lah, Gunung Ledang lah, apa segala gunung. Okey. Kau tahu tak, bila sampai dekat college, perempuan tu kena histeria tau. Allahu Akbar. Ya ke? Ya Pi, perempuan tu histeria. Lepas tu, perempuan tu 2 kali Pi nak bunuh diri. Kau bohong aku ke apa ni? Tak, diorang cerita dengan aku Pi. Kalau diorang bohong aku, itu bermakna aku bohong kau. Cakap, oh okey. Lepas tu, untuk pengetahuan kau Pi, untuk pengetahuan kau, perempuan yang cakap besar tu, kalau kau nak tahu, sekarang ni aku dengar daripada cerita Fira, perempuan tu dah kurang siuman sebab bercakap seorang-seorang, lepas tu gelak seorang-seorang, lepas tu tiap-tiap malam keluar dengan apa, dia kata tiap-tiap malam dia selalu keluar pakai baju kebaya. Perempuan ni keluar pakai baju kebaya. Kau bayangkan Pi, pukul 9, pukul 10 malam lepak maplai pakai baju kebaya. Kau rasa tu apa benda Pi? Lepas tu aku cakap, aduh, aku tak tahu nak jawab dah Din. Dah tu Din, aduh apa jadi? Tu aku tak tahulah. Fira cakap dengan aku, lepas kejadian tu, dekan hantar budak perempuan ni balik ke rumah. Sebab apa? Aku dengar Fira cakap dengan aku, perempuan tu pergi berubat kampung. Itu je, sampai situ je aku tahu. Lepas tu saya kata dengan Din, tak lah Din, aku pun tak tahu nak cakap apa Din. Bila dah jadi benda ni depan mata aku Din, aku banyak percaya benda-benda macam ni Din. Sebab tu Din, aku selalu bagi nasihat dekat member-member aku, bila masuk hutan ni janganlah cakap besar. Sungguh pun kau dah pernah masuk tempat tu 20 kali sekali pun, janganlah cakap besar. Sebab kita pun tak tahu siapa yang menginap kat situ, kita pun tak tahu siapa penghuni kat situ. Cuba ingat balik kisah perempuan. Dah ke belum? Baiklah, 834 yang memandang wajah saya ni, cerita saya pun dah habis. Sekarang ni saya nak anda fokus dekat saya. Saya nak bagi tahu anda satu benda. Cuba bayangkan ya. Okay, dengar molek-molek. Kalau kita nak pergi mendaki gunung ke, saya tahu ramai di kalangan sahabat-sahabat kita ni suka suka pergi hiking ke, suka apa segala-galanya lah kan. Ingat, bila kita masuk hutan, jangan sesekali lah kita dekat besar. Di dalam hutan tu, kita sendiri pun tak tahu siapa yang duduk dalam hutan tu. Betul tak? Okey. Nombor 2, Sebagai seorang sahabat, sebagai seorang kawan, sebagai rakan-rakan, saya cuma nak menasihati kepada paranormal mencari hantu. Okey, saya nak menasihati kepada anda semua. Saya amat sokong paranormal mencari entiti. Saya amat sokong. Sebab apa? Kehadiran anda ni adalah memberi hiburan kepada mereka-mereka ni yang tidak tahu pasal alam-alam mistik. Anda memang terbaik. Tak kisahlah dia daripada Solo Ambush ke, Faizal Rozi ke, Tim Paranormal Malaysia ke, apa sekalipun, anda memang terbaik. Okey, memang terbaik. Tapi cuma satu je saya pesan. Saya memesan kepada anda termasuk diri saya, sebab saya sayang anda. Bila kita masuk ke hutan, tak kisahlah kita masuk rumah cari apa, rumah kosong ke, gunung-gunung ke. Bila anda nak mencari entiti-entiti ni, okay, bila anda mencari entiti-entiti ni, jangan cakap besar. Okey, jangan cakap besar. Okey, jangan cakap besar. Dan yang paling penting sekali, jangan mencabar mereka. Masuk hutan jangan belagak-belagak. Jangan, "Weh, kau kat mana? Keluarlah kau. Baca surah panggil jin apa semua." Jangan. Jangan mencabar beliau. Bukan saya nak menakut-nakutkan anda. Tidak, tak payah cabar-cabar. Duduk dalam hutan tak payah sibuk-sibuk nak menyanyi. Tak payah sibuk-sibuk nak panggil sana sini, sana seolah-olah macam anda seorang yang paling berani. Tak payah. Tak kena tak apa. Kalau kena takut makan tak habis. Betul tak? Saya ni bukanlah orang yang berani. Saya memang tak berani. Saya memang penakut. Sebab tu saya tak duduk dalam mana-mana paranormal mencari hantu. Saya hanya menceritakan pengalaman-pengalaman saya sahaja. Okey? Saya hanya menceritakan pengalaman-pengalaman saya sahaja. Jadi saya bukan tim A, tim paranormal B, tim paranormal C, tak. Saya bukan. Saya hanya menceritakan pengalaman saya saja. Tak payahlah kita ni masuk ke hutan mendabik dada. "Oi, siapa di sana? Aku dah sampai depan kau. Keluarlah kau. Buat apa? Kenapa kita nak suruh dia keluar? Sedangkan bila dia keluar, tak pukang korang lagi." Fikir-fikirlah kan. Kita masuk rumah orang, bak kata orang tua-tua lah. Masuk kandang kambing, kita mengembek. Masuk kandang rimau, kita mengaum. Kan? Jadi tak payahlah kita ni masuk tempat orang, kita nak cabar sana, cabar sini. Sedangkan Rasulullah SAW pun kena sihir dengan syaitan. Sedangkan Iblis pun muka dia mengerikan. Bukanlah bermaksud kita perlu takut dengan mereka ni. Tak payah takut. Okey, tak payah takut. Okey, tak payah takut. Tapi tak payahlah kau nak masuk sana, nak pergi seru hoi sana, hoi sini, eng sana, eng sini. Nanti bila dah kena macam mana? Bayangkan. Okey, bayangkan anda masuk. Nak dijadikan cerita lah. Kalau luck tak baik lah, kalau masuk dalam hutan tu, duk sibuk cari entiti, tiba-tiba kena lock dengan orang bunian. Termasuk alam bunian tak boleh keluar balik. Agak-agak macam mana tu? Macam mana? Cuba tanya soalan ni dekat diri anda sendiri. Aku cari benda ni untuk apa? Aku cari benda ni untuk apa? Apa sebenarnya yang aku cuba lakukan? Kadang-kadang saya tengok paranormal-paranormal ni duk cabar sana, duk cabar sini, siap gelak-gelak lagi, siap masuk hutan, siap mencarut-carut lagi. Betul tak? Siap mencarut-carut lagi. Weh, kau tak payahlah bangang, kau ni bodoh lah, apalah babi lah, sial. Nampak tak ayat-ayat yang kau ajar dalam lah itu? Weh, kau kat mana? Weh, aku nampak bayang. Weh, kau apa kat situ? Weh, kau belah lah, kau ni bodoh lah, kau ni bangang lah. Dalam hutan menggunakan bahasa-bahasa yang tak sepatutnya menggunakan bahasa. Bak kata hantu lah. Melayu tidak berkata keji. Okey. Kalau kita nak mengungkai benda-benda gaib, mengungkailah dengan cara betul. Tak payah sibuk nak pergi cabar sana, cabar sini. Ya, yang datang tu mungkin level-level yang bawah-bawah. Kena level-level yang atas. Bayangkan, saya buka akal anda. Berapa ramai yang mati kena sebabkan sihir? Berapa ramai yang mati sebab kena busung? Berapa ramai yang mati sebabkan sihir? Berapa ramai yang mati sebabkan busung? Berapa ramai yang berpisah disebabkan makhluk-makhluk halus ni? Ingat, kalau kita tak kuat, senang-senang je benda tu. Jangan takbur. Allah menjadikan setiap makhluk yang diciptakan ni semuanya bagus. Baik syaitan, baik malaikat, baik nabi, baik rasul, baik manusia, semuanya bagus. Tugas kita adalah untuk taat kepada perintah Allah, dan tugas kita adalah untuk tunduk kepada Allah. Bukannya tugas kita sibuk nak pergi cari-cari benda tu. Nak cari tak salah, pergi cari-cari. Bagus juga, mencari tu bagus. Okey, mencari tu bagus untuk ilmu pengetahuan, dan kita ceritakan kepada generasi yang akan datang. Okey, binatang ni memang wujud, jembalang ni memang wujud, pontianak ni memang wujud, tetapi cara tu cuba tengok entiti-entiti dekat negara Arab sana. Diorang tak ada pun memakai amun, diorang hanya baca surah, beberapa ayat kan. Contoh, ibu jari dengan jari hantu. Okey, ibu jari dengan jari hantu. Saya ajar, ambil air liur kita ni dan ambil. Okey, ni auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku bermohon kepadamu ya Allah. Ni dengan asma-Mu ini ya Allah, dengan doa-doaku ini ya Allah, kau bukakanlah hijab mataku ini ya Allah, kau perlihatkanlah aku makhluk-makhluk yang bukan di alamku ya Allah, dan ku mohon padamu ya Allah, kau lindungilah aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ya'lamu mal qalaqal wa huwal hatifur kabir. Okey, ni ada kan yang jari tengah ni kan, kat telinga pula. Ala ya'lamu mal qalaqal wa huwal hatifur kabir. Ya Allah, aku bermohon, tekan sampai kita pekak. Ya Allah, aku bermohon kepadamu ya Allah, berikanlah kami bunyi-bunyian yang tidak ada di alam aku ya Allah. Okey, tarik ni jari kita ni, yang ni simpan, tinggal ambil jari yang ni. Tinggal ambil jari yang ibu jari ni. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, maksudnya laqad ja'akum tu kan. Sambil tarik, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, aku berlindung daripada-Mu ya Allah, kau lindungilah aku. Ambil daripada atas sampai ke bawah. InsyaAllah mata kita tu buka tutup. Lama-lama kita punya mata kita ni macam nak pitam. Bila nak pitam tu bermakna kita pun nampak. Saya dah nampak lah. Lepas kita dah nampak, kita dah tengok, oh begini rupanya makhluk-makhluk Allah ni. Allahu Akbar Rabbi, Subhanallah, cantik lagi rupa aku. Okey, ya Allah, cantik lagi wajah aku. Subhanallah, benar katamu ya Allah, sebaik-baik ciptaanmu adalah manusia. Mengapa aku nak sibuk tengok benda-benda ni semua? Allahu Rabbi. Ambil lagi. Atu satu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kau tutupkanlah penglihatan mataku ini daripada aku melihat makhluk-makhluk bukan daripada alamku. Alam tarokai fa'ala rabbuka laqad ja'akum rasulun min. Satu lapas ya. Baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tarik, tutup. Sampai kat telinga tekan, tutup. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan kita pun takkan nampak lagi dah benda tu. Mata kita akan pedih-pedih sikit, tak nampak. Berdoa, ya Allah, aku bersyukur kepadamu ya Allah. Engkau memberikan sedikit hijab kepadaku agar aku dapat melihat ciptaan-ciptaanmu ya Allah. Ya Allah, kau peliharalah mata aku daripada aku melihat wajah-wajah mereka ini, ya Allah. Kau lindungilah aku, ya Allah, daripada diganggu, daripada makhluk-makhluk yang tidak berguna ini, ya Allah. Sesungguhnya, ya Allah, aku adalah hamba-Mu yang lemah. Batu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Buang. Dah. Buang. Okey dah. Habis insya-Allah. Okey. Insya-Allah. Okey, apa yang saya bagi ni saya ikhlas. Apa yang saya dapat, saya ijazahkan kepada anda semua. Gunakanlah sebaik mungkin. Tujuan dia bukan nak tengok hantu. Okey, bukan nak tengok hantu. Tiba-tiba kita dapat rasakan mak kita kena buatan orang. Buka ijab yang Pak Munawer ajar tu, insya-Allah kita tahu siapa yang buat. Maksudnya, kalau kita pergi jumpa bomoh, oh, ini orang sana yang buat, ni orang sini yang buat, orang sini. Baik kita minta pada Allah, ya Allah, kita ni mak kita ni pergi hospital, pergi jumpa doktor, jumpa bomoh, mak engkau ni kena buat orang ni. Jumpa bomoh nombor 2, mak engkau ni ada saka. Jumpa, sebab apa kita pun percaya? Sebab apa kita percaya? Sebab kita tak ada ilmu tu. Cuba kalau kita ada ilmu tu, balik rumah, aku teringat dah dulu Pak Munawer pernah buat live. Dia pernah ajar buka hijab. Tengok balik live je. Tengok balik, scroll, tengok. Lepas tu mak kita tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sesungguhnya aku hamba-Mu yang lemah. Aku amat takut. Aku mohon padamu ya Allah, tolonglah aku, lindungilah aku, jauhkanlah aku daripada segala anasir-anasir yang tidak baik. Waktu buatlah yang mana saya ajar tu. Bila buat ajar, kita nampak mak kita, mak aku okey je, tak ada pun kena rasuk ke, kena buatan orang. Rupa-rupanya mak kita ni sakit daripada klinikal. Hantar pergi hospital, doktor kata sakit saraf. Yang kita pun bodoh, percaya bomoh tu kata kena santau. Kita pun percaya yang bomoh tu kata kena saka. Kita pun percaya. Sebab apa? Kita tak ada ilmu. Kalau kita ada ilmu, itulah kisahnya. Biar kita mengambil ilmu tu bukan nak belagak. Tetapi bila kita ada ilmu tu, setidak-tidaknya kita tahu apa yang kita nak guna ilmu tu. Faham tak? Okey. Lagi satu, untuk buka hijab ni jangan sebarang buka. Sebab bila kita buka sesuka hati, kita akan jadi mereng tau nanti. Mereng sebab apa? Kita tak pernah nampak benda-benda tu. Tiba-tiba buka nampak, dah peranjat babe. Dah pukang lagi kan. Jadi itulah sebenar-benarnya. Pada sahabat-sahabat saya yang duduk dalam tim paranormal-paranormal, semoga Allah melindungi anda. Saya tidak kenal siapa itu solo ambush. Saya tahu nama dia siapa. Saya tak kenal solo ambush tu siapa. Saya tak kenal PNU tu siapa. Saya tak kenal Faizal Rozi tu siapa. Yang saya sebut-sebut ni saya memang tak kenal dan saya tak pernah berjumpa diorang pun. Tetapi saya mendoakan kepada Allah, semoga Allah melindungi anda semua. Apa yang anda buat ni bagus. Sebab apa? Anda memberi ilmu kepada mereka-mereka ni yang tak tahu tentang makhluk halus. Kepada Faizal Rozi ke, PNU ke, Paranormal Malaysia ke, siapa? Sarah ke, siapa nama lagi tu? Alamak, macam-macam nama lah yang duk ada tu kan. solo ambush ke, pada saya anda memang terbaik. Itu platform anda. Saya tidak pernah kata anda tak bagus. Anda bagus dan saya tak pernah halang pun apa yang anda nak buat. Setiap orang ada cara untuk memberi ilmu kepada orang-orang sekeliling. Cuma sebagai saya Pak Munawer, orang yang baru dalam dunia mistik ni, okey, saya mohon ampun dan maaf sekiranya kata-kata saya ini membuatkan anda terasa. Tetapi cuma saya sebagai saudara dalam Islam, saya sekadar menasihati supaya kita tidak terlalu angkuh bila kita nak mencari sesuatu. Jangan terlalu banyak mencabar, jangan terlalu ingat kita ni sentiasa the best dekat dalam hutan ke, rumah pocong ke apa ke, jangan. Sebab apa? Mungkin yang datang tu yang level-level rendah-rendah. Okey. Saya pernah sekali tonton Faizal Rozi punya dia punya apa nama team dia orang kan. Apa yang saya dapati kat Faizal Rozi ni, saya suka satu benda. Bila dia rasa dia tak mampu untuk pergi sana, dia akan balik. Tak macam ada setengah paranormal lain. Dia rasa dia tak mampu, dia lagi nak pergi, dia lagi nak poyo nak pergi kan. Kali bila dah nampak jelas, dia tak pukang lagi dengan kamera-kamera tinggal. Jadi kepada mereka-mereka ni semua, saya berdoakan agar Allah melindungi anda semua, termasuk tim-tim paranormal ni. Cuba guna gaya bahasa yang baik. Okey, sebab apa? Syaitan dengan iblis tu pun makhluk Allah juga kan. Okey, janganlah kita ni apa, jangan kita terlalu angkuh. Sebab apa? Pengalaman tu lah yang nak bagi kita akan menjadi orang yang berguna, bukan orang yang tak berguna. Okey, kena ingat. Okey, Allah ni menjadikan sesuatu benda tu semua ada sebab dan asbab. Okey, kita jangan rasa kita ni, kau pernah masuk hutan tu? Aku dah pernah masuk berkali ya hutan tu, tak ada apa pun. Ya, betul. Memang tak ada apa, ada pokok je dalam hutan tu. Tapi jangan terlalu angkuh. Ingat tu pesan saya kan. Baiklah, okey, lagi satu. Tiba-tiba gelap pula, kau ni pun bertahan juga kat TV ni. Wow, I tell you very dangerous. Yo, takut. Okey, saya ada sikit lagi saya nak bagi tahu, dan tolong sampaikan kepada kawan-kawan kita, okey, kepada fan-fan saya, kepada sahabat-sahabat saya, tolong sampaikan kepada mereka. Satu, saya nak tanya anda semua Saya sebenarnya nak buat live pagi ni, dalam lepas subuh ataupun dalam pukul 8, pukul 9. Saya nak buat live. Okey, Faiz, tak apa Faiz, aku tak marah kau apa Faiz. Okey, jangan risau. Okey Faiz, jangan risau, tak marah pun. Cuma aku heran asyik JNT dia tadi kan. Okey, baiklah, dengar dengar apa saya cakap. Banyak nanti tu sambil-sambil tu banyak aku buka lagu sikit bagi nampak macam sedih sikit kan. Esei lah Pak Munawer kan. Saya bukan pandai sangat dalam benda-benda ni semua. Kejap tau, saya nak luahkan perasaan saya ni. Harap adalah dengar kan. Muzik seram ke no copyright ya? Asyik, kemudian ni Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat semua fan saya yang saya hormati. Baik. Ada orang DM saya. Sedih pun ada sebenarnya. Ada orang DM saya. Ada juga orang kutuk saya. Ada juga orang hina saya. Diorang kata saya ni buat cerita tipu lah. Dia kata saya mereka-reka cerita lah. Sebenarnya saya tak marah pun kepada mereka-mereka ni semua. Sebab apa? Sebab pengalaman tu mahal. Pengalaman tu mahal. Pengalaman tu mahal. Kadang-kadang pengalaman yang kita nak share kepada kawan-kawan kita tu boleh jadi juga pengalaman tu pengalaman yang kartun, tapi tak semua orang boleh percaya. Okey. Jadi saya nak beritahu anda semualah. Perasan tak tim-tim paranormal ni kenapa tak ada orang kecam dia menipu? Sebab apa tau? Sebab tim-tim diorang ni, diorang ada konten. Konten diorang tu contoh dia macam ni. Besok ni aku nak pergi Balai Polis Gombak lah. Aku nak buat live dekat Balai Polis Gombak. Besok pun dia pergi Balai Polis Gombak, dia pun buat live. Semua orang percaya. Tahu sebab apa? Sebab dia buat live dekat tempat tu dan hari yang dia bagi tahu. Tapi saya, kenapa orang kata saya membohong? Sebab saya menceritakan pengalaman saya yang dulu-dulu. Macam mana saya nak filmkan balik benda tu? Kalau masa boleh berputar, saya akan putarkan masa tu ketika tu saya macam mana keadaan saya. Okey. Contoh kisah Abu ataupun kisah kisah Abu lah. Cubalah kalau masa saya buat live kisah Abu tu, saya boleh berundur di masa kisah-kisah Abu tu, dah tentu orang akan percaya. Sebab apa? Ui, betul lah Abu muntah. Betul lah. Tapi kita menceritakan tentang pengalaman yang dah berlalu. Siapa nak percaya? Nak percaya, percaya. Tak nak percaya, sudah. Betul tak? Kan? Contoh, saya ambil contoh. Anda-anda semua ni pun dah besar panjang. Okey. Anda-anda semua ni dah besar panjang. Boleh jadi dah kahwin dan dah ada anak. Pernah tak korang hidup dalam budak-budak? Bila kita pergi sekolah, bila kita balik kampung, atuk kita, arwah atuk, hang saat ni depan rumah Cik Leha tu hang kena lari. Hang jangan duk berhenti. Rumah tu ada hantu banyak. Okey. Jadi bila kita dah besar, kita ada anak, kita ceritakan pengalaman kita nampak hantu kat rumah Cik Leha tu, rasa-rasa anak kita nak percaya tak? Anak kita akan cakap, "Rah, ibu tipu lah." Sebab apa? Sebab dia tak nampak real life. Macam tim-tim paranormal ni, diorang ada konten. Okey, siapa yang follow saya, minggu depan saya akan buat satu live dekat Pulau Jerejak. Sama-sama lah hampa semua like. Kita pergi sama-sama. Stay tune. Okay, minggu depan dia pun buatlah konten dekat Pulau Jerejak. Semua orang percaya. Sebab apa? Itu adalah konten yang akan datang dan dia pun pergi. Tapi cuba kalau dia buat konten minggu lepas saya nampak hantu kat Pulau Jerejak, dia pun buat live, kau rasa dia orang percaya tak? Mana hantunya? Memang tak ada. Sebab itu adalah konten minggu lepas. Saya tak kisah kalau orang kata saya tipu sekalipun. Sahabat, saya ada kerja. Saya ada restoran saya sendiri. Saya pun menguruskan jenazah. Kalau saya tak buat live pun tak kisah sebenarnya. Saya, oi dia gelap lagi kau time ni lah. Kau nak gelap kang? Aku, kang. Bayangkan sahabat. Bayangkan. Cuba anda bayangkan semua. Cuba anda fikir balik. Benda yang dah berlaku, kita cerita memang susah. Tapi benda yang belum berlaku, kita cerita dan kita akan buat benda tu, pasti akan berlaku. Betul tak? Jadi sebab tu saya, Pak Munawer, hanya menceritakan saja apa pengalaman saya ketika saya nampak, ketika saya itu, ketika saya ni. Anda nak percaya, anda percaya. Kalau anda tak percaya pun tak apa. Ramai yang cakap dengan saya, Pak Munawer bila nak live. Kalau saya tak live pun saya tak kisah sebenarnya. Sebab apa? Saya buat live bukan saya dapat duit. Betul tak? Saya buat apa-apa pun bukannya saya dapat duit. Saya tak dapat apa. Baik saya tumpukan kerja saya, baik saya tumpukan apa yang saya tengah buat ni. Setidak-tidaknya saya boleh bantu keluarga saya. Saya buat live ni, saya kena kutuk, saya kena bambu, saya kena maki amun. Orang kata saya ni menipu dan apa semua. Jadi daripada kita nak kena kutuk dengan kita daripada kita nak apa buat sesuatu benda yang baik, membantu keluarga, baik kita buat untuk bantu keluarga. Betul tak? Betul tak? Baik kita bantu keluarga daripada kita buat kena kutuk. Tetapi saya memilih untuk kena kutuk sebab pengalaman saya tu adalah untuk anda semua, supaya anda dapat ambil ibrah daripada cerita saya tu sebagai pengajaran. Bayangkan satu hari Pak Munawer mati, setidak-tidaknya anak kita, mak, boyfriend adik ni tak suka adik lah. Adik nak buat macam mana, mak? Adik rasa adik nak guna minyak pengasih lah. Mak kita pun tegur, kau nak buat apa guna minyak pengasih? Nak bagi si boyfriend adik ni sayang adik. Tak payah adik. Sebab apa dia kata tak payah? Sebab dia pernah dengar cerita Pak Munawer, kesan menggunakan minyak pengasih. Bukankah satu ilmu tu? Sahabat, apa yang saya buat, saya tahu saya akan berjawab dengan Allah. Setidak-tidaknya apa yang saya gunakan ketika saya tengah hidup, usia saya dah habiskan masa saya untuk saya buat live, untuk saya bagi pengajaran kepada anda semua. Saya, macam saya kata, sebenarnya saya ni kalau ikutkan, saya dah malas nak live. Saya kalau boleh saya nak tutup FB saya ni. Saya dah malas. Saya fikir apa tau, saya perasan tak Sang Ratu pun dah kurang komen kat dalam Facebook. Siapa yang follow saya daripada PKP, Sang Ratu rajin komen dalam Facebook. Tapi perasan tak kenapa Sang Ratu dah tak komen dalam Facebook? Sebab Sang Ratu pernah cakap dengan saya, bang, tak payah pening-pening kepala. Abang pergi dekat page abang, abang delete. Dah, daripada abang kena maki amun, kena hina dengan orang, baik abang ni. Sebab apa? Menitik air mata anak saya bila tengok live saya tu, orang kutuk bapak dia. Ada orang kata saya pakai kostum lah, pakai tattoo lah. Weh, cerita ni kalau nak dibandingkan muka dia lagi seram daripada cerita dia. Macam-macam orang cakap. Hati anak mana tak terasa? Betul tak? Hati anak mana tak terasa? Tapi saya cakap dengan anak saya, dunia memang macam ni adik. Kakak, dunia memang macam ni. Okay? Dunia memang macam ni. Ada masanya kita di atas, ada masanya kita di bawah. Bila kita ke atas ke, kita kat bawah ke, kita buat benda ni bukan kerana manusia. Kakak kena ingat. Kakak tu anak saya lah. Kakak kena ingat. Apa bentuk benda yang kita buat ni, semuanya kerana Allah. Kita nak Allah sayang kita. Kita buat kerana apa? Kerana Allah sayang kita. Jangan kerana orang suka kita. Bila kita buat kerana orang sayang kita, kalau kita buat kerana nak orang puji kita, kita akan sakit kerana dik pujian tu. Kita akan sakit dik kerana pujian tu. Kita akan jatuh dik kerana pujian tu. Betul tak? Sebab tu kadang-kadang tu saya fikir, Pak bila nak live? Pak bila nak live? Anda tahu tak PKPB ni saya ada je masa kat rumah. Pak bila nak live? Bila nak live? Kadang-kadang saya terfikir nak buat live ni, tak payahlah bang, nanti kang Macam sekarang ni tak sekolah kan, anak saya tengok live saya. Bila tengok live ni, kadang-kadang dia menangis. Babah okey ke? Okey, kenapa? Tengok diorang tu kata muka babah macam ni, muka babah macam tu. Tak apalah kakak, biarlah, diorang tak tahu. Jangan marah diorang. Senyum, ucap Alhamdulillah. Setiap kali saya live, besok babah okey ke? Semalam live macam mana? Okey tak? Okey. Babah semalam kakak dah print screen, tengok kenapa dia ni kata babah penipu, kenapa dia kata babah macam ni, kata muka babah macam ni. Kakak tak apa, biarkan. Orang nak kata apa kata. Kalau kita ambil tahu pasal apa orang kata, kita akan sakit hati. Mak tak tahu je apa orang cakap. Sebab apa, manusia ada hak untuk berkata-kata. Manusia ada hak untuk berkata-kata. Cuma kena ingat kakak, mana tahu satu hari nanti kalau dia dah berkahwin, dia dapat anak, anak yang dikandung tu lagi teruk daripada babah, macam mana? Masa itulah dia akan terasa betapa sakitnya hati bila orang hina anak-anak dia. Itu je lah luahan hati saya sebelum nak masuk hati waktu subuh. Itu je lah. Saya nak ucapkan jutaan terima kasih juga kepada fan-fan saya, kepada top fan saya, kepada anda-anda semua yang tak pernah jemu memberi sokongan kepada saya. Bayangkan pukul 2-3 pagi saya buat live sampai 1000 orang boleh tengok. Bukan senang nak ada followers macam ni. Betul tak? Bukan senang nak ada followers macam ni. Pada saya, apa yang mereka cakap ni, saya ampunkan dunia dan akhirat. Saya sikit pun tak ada ambil hati. Pada saya, apa yang berlaku di atas muka bumi Allah ni telah disusun. Kenapa kena ambil serius? Cuma kadang-kadang tu saya heran. Heran daripada segi apa? Heran, korang tak penat ke nak cerita-cerita benda-benda macam ni kan? Satu masa korang akan penat. Tapi tak apalah. Yang mana belum tidur, okey, saya, kalau anda semua dapat berjumpa dengan saya teringin nak bagi handphone saya ni ke anda. Anda tengoklah berapa ramai yang minta bantuan daripada saya. Saya bukan Ustaz Big Liu, saya bukan PMSC, bukan NGO. PMSC ni hanya nama syarikat saja. Okey, bila saya jual barang, saya berharapkan anda support saya. Tujuan dia agar saya dapat bantu kawan-kawan yang lain, sahabat-sahabat yang lain. Itu yang sebenarnya kenapa saya kuat untuk nak buat live ni. Sebab saya buat kerana Allah Ta'ala. Tak ada lebih pada tu. Macam saya kata, anda kata satu hari ni live saya 2 orang ke 3 orang yang tengok pun saya tak kisah. Sebab apa? Saya setidak-tidaknya saya dapat tinggalkan live saya ni ke anak cucu saya. Betul tak? Okeylah. Yang mana belum tidur, jangan tidur. Tunggulah sampai azan subuh. Subuh sama-sama berdoa kepada Allah, semoga Allah hentikan COVID ni dengan cepat. Semoga Allah menaikkan darjat kita, semoga Allah memberikan rezeki kita yang luas-luas seluas-luasnya, dan semoga Allah melindungi kita semua. Baiklah, buat sahabat-sahabat, saya mohon ampun dan maaf sekiranya saya terkasar bahasa. Buat Faiz, saya tak marah anda. Cuma saya rasa terkacau lah sibuk dengan JNT tu. Kepada semua followers, anda the best. Semoga Allah melindungi anda. Saya Pak Munawer ingin memohon ampun dan maaf sekiranya percakapan saya, tingkah laku saya, mungkin orang nampak saya sombong ke apa ke. Saya minta ampun dan maaf. Yang baik tu semua datang daripada Allah, dan yang buruk tu datang daripada saya sendiri. Okey. Baiklah, kita akan berjumpa lagi. InsyaAllah saya akan masuk ke dalam YouTube lepas ni. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.